Baginda SAW memiliki rambut terjunta yang panjangnya sampai di atas bahu dan di bawah daun telinganya. Baik, kalau dekat atas bahu disebutkan dengan apa? Jummah, maknanya sampai kepada bahu jummah. Tapi dalam waktu yang sama dikatakan apa? Wadunal wafrah, dan di bawah daun telinganya, yaitu di bawah kepada cupingnya. Jadi macam mana keadaan rambutnya Rasulullah SAW? Maka kata Sayyidatina Aisyah, dalam keadaan rambutnya Rasulullah itu ada sampai kepada bahu. Dalam waktu yang sama ada yang rambut Rasulullah kan ikal mayang, jadi ada sebahagiannya itu yang ternaik sehingga sampai cecah kepada cuping telinganya itu. Nah, maknanya rambut Rasulullah SAW yang ikal mayang itu sampai kepada, maksud tengah mandi, ada yang sampai kepada bahu dan ada yang sampai ataupun yang ikal mayangnya itu sampai kepada telinganya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Baik. وبه إليه قالوا عن البراء بن عازب قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مربوعا بعيدا ما بين المنكبين وكانت جمته تضرب شحمة أذنيه. Daripada Sayyidina Barra' bin Azib radhiyallahu anhu berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan seorang yang berbadan sedang, jauh di antara kedua-dua bahunya. Ini juga diambil hadis daripada cerita tentang apa badan ataupun tubuh jasadnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan rambut baginda sallallahu alaihi wasallam jatuh terjuntai menyentuh kedua-dua daun telinganya, iaitu disebutkan dengan tadribu syahmatu udhunai. Jadi maknanya apa? Rambut baginda menyentuh kepada kedua-dua daun telinganya itu adalah tentang sifatnya Rasulullah yang disebutkan dengan wafarah. Baik. Wa bi ilaihi qalu an Qatadah radhiyallahu anhu qala qultu li Anas radhiyallahu an kaifa kana sya'ru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala lam yakun bil ja'li wala bis sabti kana yablughu sya'ruhu syahmata udhunai. Diriwayatkan daripada Sayyidina Qatadah radhiyallahu anhu, aku bertanya kepada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu bagaimana rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu menjawab, rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak terlalu kerinting dan tidak terlalu lurus. Rambut baginda sallallahu alaihi wasallam sampai mencecah kedua-dua daun telinga baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi ilaihi qalu an ummi Hani ibni Abi Talib binti Abi Talib radhiyallahu anha qalat qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah qadbatan wa lahu arba'u ghadair. Daripada Ummi Hani radhiyallahu anha berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba di Mekah ketika Fathul Mekah, pembukaan kota Mekah, dan baginda sallallahu alaihi wasallam membahagikan rambutnya menjadi 4 jalinan. 4 jalinan ni adalah 4 tocang. Dalam maksudnya dengan rambut yang diletakkan tocang sebagaimana tocang dalam orang pergi berperang. Baik. Tabarani kita akan kupas itu. Baik, wa bihi ilaihi qalu an Anas anna sya'ra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kana ila ansafi udhunai. Daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sesungguhnya rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencapai ke pertengahan kedua-dua telinganya. Wa bihi ilaihi qalu an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusdilu sya'rahu wa kana al-musyrikuna yafriquna ru'usahum wa kana ahlul kitabi yusdiluna ru'usahum wa kana yuhibbu muwafaqata ahlil kitab fima lam yu'mar fihi bi syai'in thumma faraqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'sahu. Daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada awalnya menyikat rambutnya ke belakang sedangkan orang-orang musyrikin menyikat rambut mereka dengan membahagi 2, iaitu ke kiri dan ke kanan. Ini tidak ada pengkhususan. Yang penting ada pecah 2, sama ada daripada tengah ataupun daripada tepi ataupun daripada di kiri ataupun daripada kanan. Dan ahlul kitab menyikat rambutnya ke belakang. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih gemar untuk muwafaqah, iaitu bersetuju dengan ahlul kitab. Selagi perkara itu tidak diperintahkan sesuatu pun, kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membahagikan rambutnya. Ya, ini dalam keadaan membahagikan itu apa? Membelah 2. Itu bukan membahagi-bahagikan kepada orang lain. Wa bihi ilaihi qalu an ummi Hani qalat ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dha dhafa'ira arba'. Daripada Sayyidatina Ummi Hani radhiyallahu anha berkata, aku melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjalinkan rambutnya menjadi 4 bahagian. Bab yang ketiga menceritakan tentang rambutnya Rasulullah SAW yang telah pun kita ceritakan tadi, yaitu tentang 3 bahagian rambutnya Nabi Muhammad SAW. Hadis yang ke-28 kembali semula, yaitu cerita tentang bagaimana rambutnya Nabi SAW. Riwayat Sayyidatina Ummi Hani radhiyallahu anha mengatakan apa dia? Nabi ada walahu arba'un ghadair, iaitu 4 tocang ataupun 4 kepada bentuk apa yang diasingkan daripada rambutnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka patut ulama bahkan dianjurkan kalau saat mana pergi perang. Boleh dibuat begitu saat mana kalau pergi perang. Tapi kalau 2 orang dia jaga kita ni tak akan nampaklah rambutnya panjang itu. Jadi jangan mengharapkan nampak. Cuba contoh sikit, rambut panjang ke? Tak, pengakuannya memang takkan panjang lah. Tak, baik. Ataupun dikatakan selagi mana tidak menyerupai perempuan. Menyerupai perempuan ni maknanya dengan cara rambut itu dibuatkan dengan sebagaimana perempuan punya perwatakan juga. Contohnya kalau pom-pom girl, anda pernah tengok pom-pom girl? Atau mana aja pernah join pom-pom girl? Tak pernah eh? Kalau join tu memang ngeri lah tanda kiamat yang hampir berlaku waktu tu. Baik, nak katanya kalau kita tengok itu gaya perempuannya, maka tak boleh kita buatkan rambut seumpama macam mana perempuan pada waktu itu. Jadi maknanya selagi mana tidak menyerupai kepada wanita, maka ia masih lagi dibenarkan pada waktu tersebut. Dan keadaan rambut Nabi yang 4 jalinan itu, sebagian ulama kata dua Nabi turunkan di depan. Rambut Nabi SAW ni tak panjang macam perempuan, maksudnya dengan keadaan sampai maksimumnya adalah di bahu. Tapi Nabi SAW letakkan ada 4 itu, 2-nya Nabi jatuhkan di depan. Maksudnya 2 Nabi jatuhkan di bahagian depan dan 2 di belakang. Ada riwayat mengatakan tak, 4 itu Nabi jatuhkan di belakang. Maknanya dengan keadaan untuk masuk dalam peperangan ataupun Fathul Mekah pada waktu tersebut. Jadi hukumnya macam mana saja? Boleh ke tak boleh lelaki ni tocang? Boleh. Bahkan disebutkan dengan apa? Jaiz, iaitu diharuskan untuk lelaki tocang. Tapi kalau saya tak payahlah. Tak payahlah, susahlah. Nak kita pun bukan pergi perang pun. Ada kalau pergi perang pun pakai topi perang lah. Jadi nak tocang kat mana kat situ? Faham? Okey, baik. Kemudian perbahasan hadis yang ke-30, iaitu cerita tentang bagaimana Nabi SAW ikut gaya sesuatu kabilah untuk menarik perhatian Islam pada waktu tersebut. Baik, perbahasan ni panjang, cuma kita ambil poin yang utama sahaja. Iaitu dalam hadis ini nak ceritakan sebenarnya apa dia? Boleh seseorang memberikan tauladan, contoh, ikutan yang mana itu adalah ikutan yang pernah dibuat oleh kabilah ataupun kaum, sesuatu kaum pada waktu tersebut. Dalam riwayat yang lain, Nabi SAW pernah pakai baju ataupun hadiah jubah daripada orang-orang Rom pada waktu tersebut. Ini nak kata apa? Nabi meraikan pemakaian kepada kaum tersebut pada waktu tersebut. Dalam hadis ini nak ceritanya apa? Khusus kepada perbahasan. Makanya ada seseorang yang dibenarkan untuk kita ikut perbuatannya semata-mata nak tarik Islam. Ataupun kita buat sesuatu perbuatan kaum tersebut adalah untuk menunjukkan kita sebagai pimpinan pada waktu tersebut. Jadi kata ulama, maka orang yang boleh untuk ikut dan juga memberi ucapan kepada kaum tersebut dalam sesuatu kerakyaannya hanya 2 orang. 1 orang alim yang besar ataupun 1 orang pemerintah Islam pada waktu tersebut. Contoh, Merry Christmas ataupun Deepavali and the next month, kan okey? No, alright, okay, thank you. Ada Deepavali. Dah kenapa Deepavali nak lidah aku macam itu juga kan? Deepavali, maknanya Deepavali yang melibatkan keagamaan. Apa dia lagi? Christmas. Kemudian apa lagi? Yang apa tanggal-tonggal apa? Mongol, Ponggol, apa? Tak apalah, semua di atas, semua di atas yang disebutkan tadi itu. Itu pun antara yang keagamaan. Maka yang dibenarkan untuk kita ucap dengan contohnya Happy Deepavali, Happy Christmas happy ke? Oh, terperanjat aku tiba-tiba tengok guys sedap terkeluar yang ni. Tak terperanjat ke dua orang ni? Tak okey Kalau terasa terperanjat kita turunkan ke bawah. Baik. Nak katanya semua ucapan tadi tak dibenarkan pun untuk orang awam sebut. Maknanya kalau kita ada kawan kita, cuma kita sebutkan apa dia, tak perlu sebut Merry Christmas, beritahu saja, oh ini hari, moga hari ini lebih baik daripada semalam. Begitu saja. Maknanya dengan ucapan yang umum. Tetapi yang boleh sebut Deepavali ataupun Taipusam yang sampai kata macam tu gitu kan, dengan tangan bagai semua tu, yang dibenarkan untuk meraihkan ucapan adalah hanya pemerintah. Sebab itu kita tak boleh nak nafikan ketika mana contoh Perdana Menteri ataupun yang di-Pertuan Agong ataupun mana-mana pimpinan masyarakat yang meraihkan perbuatan tersebut, selagi mana dia tidak mengikut acara penyembahan. Maknanya kalau contoh dia buatkan ucapan, kemudian dia buat ucapan dan kemudian dia dapatkan contoh lah, setakat ni kan yang bunga-bunga-bunga-bunga tu kan, selagi mana itu bukan sifat penyembahan, khalas. Tapi kalau itu sifat penyembahan yang memang sebenarnya orang India beritahu, mana orang di India ni beritahu, contoh dia kata sebenarnya ini adalah tentang penyembahan. Tapi saya pernah tanya kepada jiran saya, memang orang India tulen dia punya agama dia lah, yang memang apa, ialah Tuhan dia. Saya tanya tentang bunga tadi, adakah bunga itu terkait dengan ketuhanan? Tak, bunga itu sebagai keraian untuk sambut kepada tetamu. Maka oleh sebab itu tak ada masalah. Tapi kalaulah sebenarnya itu ada tentang sifat ketuhanan, ketuhanan mereka, maka itu tidak haramkan untuk kita buat. Jadi nak datang ke tempat ke apa ke semua tidak ada masalah. Jadi perbuatan Nabi dalam hadis ini nak bagi tahu apa dia, yang dibenarkan hanya pemerintah sahaja waktu itu semua. Jadi kalau contoh hari ini Taipusam, hari ini Taipusam pula akan datang Taipusam, hari ini Maulid. Astaghfirullahalazim aku ni akan datang Deepavali, maka ucapan kita cukup saja kepada seluruh kawan-kawan India, moga-moga hari ini lebih baik daripada semalam. Cukup itu saja. Maknanya ucapan yang umum tanpa disebutkan dengan hari-hari kepada tertentu. Ini pernah dibahaskan oleh siapa? Oleh Fadilatul Habib Ali Al-Jufri. Bila mana orang tanya kepada dia, bolehkah kita buat ucapan Merry Christmas kepada contoh hari Christmas waktu itu zaman tu? Maka kata Fadilatul Habib Ali, boleh. Waktu itu perbahasan ulama panjang. Rupanya nak diambil perkataan Habib Ali Jufri itu dibenarkan untuk kepada pemerintah dan juga orang-orang alim kabir yang besar yang dijemput dalam sesuatu majlis. Okey jah. Jadi kita ni tengoklah, kita ni pemimpin ke tak? Satu, alim ke tidak? Dua. Kalau dua-dua tu tak terlibat, tak payahlah gedik-gedik mental ketewel, faham? Okey, maknanya kecuali kepada ketua dan juga pemerintah. Itu maknanya Nabi Muhammad SAW ikut kepada cara rambutnya kepada orang musyrikin dan rambutnya kepada orang ahli kitab. Ini maknanya Nabi SAW tengok akhirnya ahli kitab menolak kepada dakwahnya Rasulullah SAW, maka akhirnya Nabi SAW kembali kepada perbuatan ataupun kebiasaan orang-orang Quraisy pada waktu tersebut dengan sikat rambutnya. Jadi maknanya je, dalam satu bab perbahasan yang lain kita tak ada masalah kita nak pakai baju, pakaian-pakaian yang seumpama dengan kaum tersebut, tak ada masalah. Nak buat style rambut asalkan bukan larangan-larangan yang jelas datang daripada hadis Nabi SAW. Baik. Bab yang keempat, babu majaa fi tarajjuli Rasulillah SAW. Ini ada masa depan cerah ni khatam ni insya-Allah. Nak khatam sampai pukul 12 lah insya-Allah. Nanti kita sambung lagi. Ini kita habis sampai pukul 12:30 boleh ke? Boleh Baik. Boleh. Gigil. Dia sebut boleh tu gigil. Tak. Dah ngeri. Dia kata dia, aku tak pernah duduk sampai 1.5 jam. Biasa duduk kat cushion, depan TV tu ada bantal, ada keripik, rempeyek kan. Baik. Mudah-mudahan perjuangan ni barakah. Rasulullah akan pandang kita insya-Allah. Baik. Babu majaa fi tarajuli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab yang menceritakan tentang cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyikat rambut. Baik, dalam pandangan Imam Abi Dawud mengatakan bahawa dalam hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang ada rambut, falyukrim, hendaklah kamu muliakan rambutnya. Muliakan rambut ni maknanya apa? Kena jaga elok rambutnya. Yang lelaki ke, yang perempuan ke, ini umum. Maknanya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat Imam Abu Dawud, siapa yang ada rambut fal yukrim. Kalimah yukrim tu bukan yahfaz, maknanya bukan pelihara, bukan jaga, tetapi Nabi sebut apa? Fal yukrim. Maknanya kenapa? Kena muliakan rambut yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, kerana Nabi SAW hanya botakkan rambut Nabi beberapa kali. Maknanya beberapa kali itu kata para ulama tidak sampai pun 3 kali. Nabi SAW memang jaga rambut Nabi, maknanya dengan perelokkan rambut pada waktu tersebut. Jadi kalau kita jumpa ada orang yang katanya, "Ish, rambut kau selekehnya." Tawaduk tu bukan tawaduk, memang selekeh. Faham? Ada kata, "Ish, baguslah kau ni, nampak kesufian lah, rambut berterabur macam gini." Ya, saya memang sufi. Itu bukan sufi, itu selekeh. Faham? Sebab Nabi SAW, rambut Nabi panjang juga. Dan kalau diceritakan, kalau hari ini orang tanya, rambut yang paling cantik ni rambut macam mana je? Rambut yang paling cantik, Ashraf, macam Nabi. Itu jawapan paling tepat. Ada rambut yang paling cantik ni apa kita bercakap? Oh, rambut Kyong Jong apa? Jong tong sampah tu kan, apa ada punya nama tu. Saya suka rambut ni Li Yong Jong, Jong Dong Teng, semua tu lah. Yang semua nama Jong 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 tu, dia kata itulah rambut yang paling smart. Oh, nampak elok sebab lurus. Ada orang kata pula tak, sebenarnya rambut Tamil lagi sedap. Tamil punya rambut dia tu keriting, turur dia punya pergi tu. Itu rambut paling cantik. Maka kita secara harfiahnya ya. Maknanya atas sebab apa? Pandangan masing-masing. Ada orang yang suka rambut lurus, ada orang yang suka rambut keriting, ada orang yang suka rambut ikan mayang. Tapi untuk kita setelah mana belajar ni, kalau ditanya rambut siapa, rambut macam mana yang paling cantik? Rambut ikan mayang. Kerana apa? Rambut Rasulullah SAW. Nah, maknanya wajah yang paling cantik ni wajah macam mana je? Janganlah jawapan macam itu je. Macam Rasulullah. Itu jawapan ngelat, faham? Dia jawapan tak faham. Jadi maknanya muka Rasulullah SAW, wajahnya macam mana? Putih kemerahan. Jadi kalau orang tanya wajah macam mana yang paling cantik, wajah putih kemerahan. Kenapa? Sebab wajah Rasulullah. Jadi kalau kata kening yang paling cantik ni macam mana? Kening yang mana halus tapi tidak bersambung antara duanya. Kerana itu keningnya Rasulullah. Nak katanya je, hari-hari kalau kita sebut itu yang terbaik, kita akan kenal siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita ngadap muka orang lainnya, ngadap muka artisnya, ngadap muka sekian, hari-hari ngadap muka tu tak pernah dibayangkan dengan gambaran wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Aku dah cakap dah melalut ke sana dah. Baik, kembali. Itu maknanya tentang bagaimana Rasulullah SAW tak pernah botakkan kepalanya. Maknanya apa? Mesti dalam keadaan smart daripada perjalanannya Nabi SAW. Dan disebutkan dalam pandangan ulama bahawa sikat yang Rasulullah SAW gunakan untuk sikat rambut Rasulullah diperbuat daripada tulang belakang penyu. Itu maknanya penyu ada tulang belakang tak je? Saya pun tak pernah tahu. Yang saya tahu telur penyu yang dicuri. Itu kan lagu tu kan. Kan? Tapi nak katakan dalam satu riwayat mengatakan bahawa Nabi punya sikat dibuat daripada tulang, bukan tulang belakang, tapi belakang daripada penyu tu. Bukan cengkerang tu. Kalau cengkerang tu ajak kematu kepala kita, garu gitu. Maksudnya daripada tulang belakang, kalau tak salah saya, tulang belakang daripada penyu. Itu diriwayatkan itu sikatnya Rasulullah SAW. Baik. Kita baca yang pertama. Ni dah baca belum hadisnya? Oh, belum baca. Oh, belum baca. Baik. Wa bihi ilaihin qalu. Ini cara sikatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi ilaihin qala an Aisyah radhiyallahu anha qalat kuntu arajjilu ra'sa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ana haidun. Daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha ummul mukminin berkata, aku menyikat rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika aku sedang haid. Ini nak menunjukkan Nabi suka kekemasan. Ini nak menunjukkan isteri berkasih sayang dengan suaminya, khusus Sayyidatina Aisyah dengan Rasulullah SAW. Dan yang ketiga, nak menunjukkan bagaimana orang yang haid, perempuan, boleh beramah mesra dengan suaminya dalam syariat Nabi SAW. Kerana zaman syariat Bani Israel terdahulu, siapa yang uzur sahaja maka akan dihalau keluar daripada rumah. Siapa yang uzur sahaja akan diharamkan. Sampailah dia bersih, kemudian baru diambil balik daripada rumah kurungan pada waktu tersebut. Jadi nak bagi tahu apa? Rahmatnya agama di bawah Nabi Muhammad SAW. Orang perempuan yang kalau uzur sekalipun boleh hadir, boleh dalam keadaan bersama dengan suaminya, iaitu bersama dalam keadaan berkasih sayang sebagaimana Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha buat kepada Rasulullah SAW. Nah, katanya apa? Kenapa dia nak cerita wa ana haidun? Nak bagi tahu syariatnya Rasulullah? Boleh, tak ada masalah. Kerana zaman Bani Israel bukan sekadar dihalau keluar rumah, bahkan dikurungkan satu tempat dan akan diberikan makan di bawah satu lubang saja itu. Takkan sesiapa pun yang dibenarkan untuk melihat kepada orang yang uzur pada waktu tersebut. Masya Allah. Jadi rahmat kita jadi umatnya Rasulullah SAW. Dan disebutkan wa ana haidun. Maknanya kenapa tak haidatun? Maksudnya kalau dalam bahasa Arab lah. Ini faham tak bang? Angguk je dulu. Ini sekadar cerita. Wa haidun itu untuk mudzakkar. Kalau mu'annas apa? Haidatun, ini contoh untuk pada sifatnya. Jadi kalau nak tahu lelaki ataupun perempuan kepada tamarbutah sebagai contohnya. Jadi kenapa tak haidatun? Sebab yang haid uzur tu perempuan saja, faham? Dia tak ayah sebutlah haidatun. Oh, perempuan yang uzur. Habis lelaki pernah uzur ke? Tak pernah, faham? Faham masyarakat? Faham. Jangan serius sangat muka, Syab. Takut pula aku, Baik, wa bihi ilaihi qalu an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru dahna ra'sihi wa tasriha lihyatihi wa yukthiru al-qina' hatta ka'anna thawbahu thawbuz zayyat. Bagi daripada sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak meminyakkan rambut dan janggutnya dan banyak menutupi kepalanya sehingga penutup kepala itu berminyak seperti pakaian baginda sallallahu alaihi wasallam itu pakaian penjual minyak kerana banyaknya minyak pada kain tersebut. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yukthirul qina', iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam ni kalau pakai minyak rambut tu minyaknya terlalu tebal sehingga nampak kepada kalau Nabi pakai kopiahnya itu akan ada kesan minyak. Okey, ini bukan selekeh. Tetapi nak kata kesan Nabi pakai minyak tu, nak kata Nabi jaga sungguh rambut. Nah, tak? Jadi maknanya kalau rambut kita dah macam menggerebang, jalan pun orang lari, faham? Kalau kita yang perempuan contoh jalan kat dalam rumah, anak sampai lari bertepiaran, dah macam mana tu, ya Allah, langsui. Nah, tak? Jangan cakap sesungguhnya kena taat dengan makna, oi, tak payah keluarkan dalil tu, faham? Tak? Kena smart lah, kena cantik. Sebagaimana Nabi kalau nak katanya apa, dengan berminyak sungguh ni. Maka Nabi SAW nak kata apa? Jaga sungguh rambut. Satu bab. Satu bab lagi, Nabi SAW, Nabi akan pakai kopiah ni, contoh dia, Nabi akan letakkan apa? Kain di tepi. Jadi baru Nabi akan pakai. Faham tak? Jadi maksudnya Nabi akan pakai di situ. Maka waktu saat Nabi dah pakai pun kain di tengah tadi itu, di dalamnya, maka Nabi akan ada satu kain di dalam, yang disebutkan dengan apa? Qina' tadi itu, tetap juga kesan minyak rambut Nabi sampai kepada kopiahnya Rasulullah. Nak kata tebal sungguh minyak Nabi pakai. Itu nak katanya apa? Itu tentang apa, bagaimana Nabi SAW kalau memakai minyak rambut dan juga termasuk kepada janggutnya itu. Baik. Hatta ka'anna thawbah, sehingga kan katanya apa? Kalau kopiahnya itu thawbuz ziyad, thawbuz zayyad, iaitu apa dia, kopiah Rasulullah SAW sebagaimana orang yang pakai pakaian penjual minyak. Maknanya kerana terlalu banyaknya minyak yang dipakai oleh Rasulullah SAW. Saya buat uraian satu-satulah, senang. Baik, wa bi ilaihim qalu an Aisyah radhiyallahu anha qalat in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuhibbu at-tayammuna fi tuhurihi idza tatahhar wa fi tarajjulihi idza tarajjala wa fi inti'alihi idza ta'ala. Kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyukai tayammuna, iaitu apa, mendahulukan yang kanan. Ketika baginda sallallahu alaihi wasallam menyucikan diri apabila hendak bersuci, juga mendahulukan yang kanan. Ketika menyikat rambut apabila hendak bersikat, dan mendahulukan yang kanan ketika memakai sandal ataupun selipar apabila hendak berselipar ataupun bersandal. Baik. Maka kata Sayyidatina Aisyah, Nabi suka kanan ni semuanya. Maka kata para ulama, apa-apa yang melibatkan dengan dua benda ataupun dua bahagian, maka mendahulukan yang kanan. Contoh, kalau kita pakai selipar, ada dua-dua selipar kita pakai, maka selipar yang kanan. Kalau pakai baju, baju yang kanan. Kalau pakai seluar, seluar yang kanan. Kalau contoh pakai kain batik yang perempuan, nak keluarkan kanan yang macam mana, maka kata para ulama mesti letakkan ataupun disarungkan kaki kanan. Maksudnya kalau nak masuk, contohlah, kalau kain pelikat sama juga. Ini saya kain batik sebab kami perempuan lah kat depan. Tapi kain pelikat pun kadang-kadang dibalun juga. Kita cerita sama, baik. Maka kalau pakai kain tu kan tak ada dua, yang ada kan satu sahaja, maka tetap dimulakan kanan. Baik, kalau contoh kita pakai daripada atas, letakkan daripada tangan kanan. Boleh faham? Maknanya mana-mana yang melibatkan dengan dua, sesuatu yang dua lah, apa-apa dua. Tapi jangan kenyit mata kanan dulu. Kalau contoh mata kita dah gatal, kan dua-dua gatal, oh dia gonyoh kanan dulu. Kanan kiri tak, tu tak payah. Tu tak ada terlibat pun. Faham? Jadi maknanya mesti kanan itu perbuatan-perbuatan yang ada. Maka kata Sayyidatina Aisyah, kalau nak bersuci, suci kanan dulu. Maknanya dalam keadaan tayammuna, hatta menyikatkan rambut, iaitu menyuci itu tuhur, maknanya ambil wuduk, itu maknanya ambil air sembahyang. Kalau sikat rambut, dahulukan yang kanan. Maksudnya Nabi belah tengah itu, maka Nabi akan dahulukan yang kanan, dan kalau pakai selipar itu juga disediakan dengan sebelah kanan. Abi ilahin qalu an Abdullah bin Mughaffal qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tarajjuli illa ghibba. Ini dalam bab lain pula. Katanya Sayyidina Abdullah bin Mughaffal radhiyallahu anhu berkata, baginda Rasulullah SAW melarang untuk sering menyikat rambut kecuali sekali-sekali. Kata para ulama menunjukkan apa? Yang lelaki khususnya tak boleh kena sikat rambut hari-hari. Maknanya sesekali itu kena biarkan juga rambutnya. Tapi dalam keadaan yang biar tu smart lah. Smart ni macam mana? Maknanya diperelokkan rambutnya tapi tanpa melalui sikat. Tapi yang perempuan sunat sikat setiap hari. Ada. Yang illa ghibba ini hanya untuk lelaki. Faham? Jadi maknanya sesekali kalau keluar, contohlah nak pergi keluar main bola je pun, tak payah sikat. Faham? Maknanya keluar pergi mana? Yang pergi memang rambutnya akan berterabur juga. Mak berterabur lah, maknanya berserabut lah. Ada main bola, apa lagi nak tolong mak kat kebun, tak payah sibuk-sibuk. Sekejap mak tak payah. Yang tu ambaikan, jadikan kepada illa ghibba, maknanya Nabi SAW tidak sikatnya setiap hari. Okey, ini dibuat oleh guru-guru kita yang sangat mulia lah. Guru-guru antaranya Syekh Zainul Asri, Syekh Nuruddin, Ustaz Muhadir, Habib Ali dan alhasil ramai yang mengikut kepada jalan begini. Mana ada terkadang dibiarkan rambutnya, tapi biarkan tu menunjukkan apa? Rambutnya smart lah. Biarkan tu rambutnya smart. Tapi untuk perempuan adalah disunatkan hari-hari sikat. Faham? Jangan dibuat macam itu jadi langsui gitu. Baik. Baik, kemudian hadis yang seterusnya, wabihi lain qalu an Humaid bin Abdurrahman an rajulin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatarajjalu ghibba. Sama juga iaitu daripada Humaid bin Abdurrahman daripada salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyikat rambutnya sekali-sekala. Okey, dan juga seulang iaitu perempuan disunatkan setiap kali untuk kita bersikat. Setiap hari itu untuk kita bersikat. Baik. Bab yang kelima. Oh, bab pertama tadi jadi panjang tu. Babu ma jaa fi syaibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bab yang menceritakan tentang uban Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa bihi ilaihi qalu an Qatadah qala qultu li Anas bin Malik radhiyallahu anhu hal khadaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala lam yablugh dhalika innama kana shayban fi sudghayhi walakin Abu Bakrin khadaba bil hinna wal katam. Daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, adakah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menginai rambutnya? Ini pertanyaan Sayyidina Qatadah kepada Rasulullah, kepada Sayyidina Anas bin Malik. Maka pertanyaannya apa? Adakah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menginai rambutnya? Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu menjawab, tidak sampai begitu, sesungguhnya hanya beberapa helai uban sahaja di pelipisnya, tetapi Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu menginai rambutnya dengan daun inai dan juga katam. Katam ni sejenis daun inai lah. Katam tu sejenis daun inai. Baik. Menunjukkan apa? Nak menunjukkan Nabi SAW tidak pakai inai. Kata Sayyidina Anas bin Malik, Nabi SAW tak pakai. Tapi nak katanya, tapi sebab apa? Sebab Nabi SAW hanya ada beberapa helaian sahaja rambutnya yang beruban. Tetapi Sayyidina Abu Bakar, ya. Maknanya sebab Sayyidina Abu Bakar, beza umurnya dengan Rasulullah SAW 2 tahun. Tapi Sayyidina Abu Bakar waktu itu nampak lebih tuanya. Maknanya sebab apa? Sayyidina Abu Bakar rambutnya putih. Jadi Sayyidina Abu Bakar selalu pakai inai pada waktu tersebut. Sebab itu bila Sayyidina Abu Bakar pergi ke Madinah dengan Rasulullah, hijrah, orang nampak Sayyidina Abu Bakar lebih nampak perwatakannya macam Rasulullah. Nah, tadi kan kita cakap lah, takkan orang tak kenal Rasulullah. Ya, tapi perwatakannya mirip dengan Rasulullah. Maka orang cakap, inilah adalah seorang Nabi, iaitu Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Tapi adalah sebab apa? Sebab nampak sifat tuanya Sayyidina Abu Bakar dengan sifat rambutnya pada waktu tersebut. Jadi makna kata, boleh saja untuk kita inaikan rambut. Nanti ada cerita perbahasannya. Baik, wabihi laihil qal. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala ma adattu fi ra'si Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa lihyatihi illa 14 sya'ratan bayda. Daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, aku tidak mendapati jumlah uban yang berada di kepala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan di janggutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali 14 helai rambut yang berwarna putih. Ini maknanya apa? Uban yang berada di kepala dan juga janggutnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ada hanya 14. Ini tandanya apa je? Tanda sahabat Nabi tengok Nabi hatta sekecil perkara itu pun dia akan lihat dan dikira ubannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita hari ni tak payahlah gedik-gedik cakap bang, sekejap bang, setahun baru siap kira bang. Penuhnya rambut kita dengan ubat. Nah, jadi nak katanya orang yang memandang kepada Rasulullah SAW, pandangan yang luar biasa sampai uban pun dah dikira akan Nabi SAW. Tapi hari ni kita tengah viral bab capal kan, nanti kita masuk bab capal. Yang duk habis keluar hina sungguh capal Rasulullah SAW, yang bawa fitnah tu orang gamu juga. Yang memang kita kena salahkan kepada mereka juga. Topi biasa letak capal harga 300 contoh. Tudung sama je, tudung sama, letak gambar capal terus jadi 400. Itu jadi perbahasan orang. Tapi oleh sebab dah gitu isu dia, habis dia bedal bab capal Rasulullah. Sedangkan capal Rasulullah ni kemuliaannya luar biasa. Banyak. Tak nak. Kita stop sampai 14 lai tadi. Baik. Jadi nak katanya sahabatnya Rasulullah, bila mana melihat kepada ubannya Rasulullah dikira. Dan Sayyidina Anas kata apa? Aku mendapati adanya bilangan 14 ubannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti ada hadis daripada Abdullah bin Umar, dia kira ubannya Rasulullah apa 20. Nanti kita akan cerita dalam perbahatan ini. Baik. Wa bi ilahin qalu an Simak bin Harb qala sami'tu Jabir bin Samurah qala su'ila an shaybi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala kana idza dahana ra'sahu lam yura minhu shaybun wa idza lam yadhin ru'ya minhu shay'un. Aku mendengar daripada Simak bin Harb radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu apabila beliau ditanya tentang ubannya Rasulullah SAW, maka beliau menjawab, baginda Rasulullah SAW apabila meminyakkan rambut kepalanya, maka tidak dapat terlihat adanya uban di kepala. Dan apabila baginda SAW tidak memakai minyak rambut, akan terlihat sedikit uban di kepalanya. Maknanya tebal sungguh minyak yang dipakai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga menafikan kepada uban yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi ilaihi qalu an Ubaidillah bin Umar radhiyallahu anhuma an Nafi' an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala inna ma kana shaybun Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nahwan min 20 sya'ratan bayda. Daripada Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya uban baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekitar 20 helai rambut yang berwarna putih. Baik, pandangan pertama ada mengatakan bahawa Sayyidina Anas bin Malik terlepas kira. Maknanya kenapa ni 20 yang tadi 14? Ada mengatakan apa? Katanya Sayyidina Anas bin Malik terlepas kira. Maknanya ada yang tidak dikira pada waktu tersebut. Ada pandangan lain mengatakan bahawa kenapa Sayyidina Abdullah bin Umar ini 20? Sebab waktu Sayyidina Anas kira, uban Nabi masih 14. Tapi oleh sebab dah berhari-hari, Sayyidina Abdullah bin Umar kira ini lambat, maka uban Nabi SAW bertambah menjadi 20 pada waktu tersebut. Okey, ini nak katanya apa? Pandangan ataupun akhlaknya para ulama dengan para sahabat untuk cerita tentang baginda Rasulullah SAW. Dan ubannya Rasulullah dia ada pada di sini dua kiri kanan ni, nanti ada hadis kata saya. Maksudnya katanya Nabi SAW dia akan ada kiri dan kanan. Kanan kiri ni ubannya sedikit dan kemudian di sini. Itu di sini. Dia punya ubannya Rasulullah SAW sedikit. Okey, maknanya ada ubannya di sini. Itu adalah ubannya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sematlah kalau tengok semat tu, semat sungguh. Maknanya ada uban yang nampak putih sikit. Jaja pernah tengok cerita Fantastic Four? Oh tak pernah, Ajah adalah ahli kitab, saya adalah ahli YouTube. Baik. Oh tak. Ini kalau kita tengok kan ada orang-orang yang memang kalau diputihkan rambut kiri kanan ni kan, putih sini sikit, kemudian ada sini sikit, dia memang nampak smart lah. Tapi macam saya sebutkan, tidak akan sama dengan Rasulullah SAW. Takkan sama. Itu adalah tentang kehebatan dan kecantikan yang Allah berikan kepada Rasulullah SAW. Baik. Kemudian wabihi ilaihin qal An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Abu Bakr ya Rasulullah qad shibta qala shayyabatni hudun wal waqi'atu wal mursalatu wa amma yatasaaluna wa idha syamsu kuwirat. Daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma berkata, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu berkata, wahai Rasulullah, Tuhan telah beruban. Baginda Rasulullah SAW bersabda, yang menyebabkan aku beruban adalah surah Hud, suratul Waqi'ah, suratul Mursalat, surah Amma Yatasa'alun dan surah Idha Syamsu Kuwirat. Maka dalam hal ini nak katanya, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu kata apa? Ya Rasulullah, kamu beruban. Nak menunjukkan Nabi beruban dan disebabkan uban tadi, kata Nabi apa? Disebabkan surah Hud. Dalam hadis riwayat yang lain atau hadis selepas inilah, yaitu Hud wa akhawatuha. Yang ini didetailkan. Nabi SAW cerita sebab surah Hud, surah Waqi'ah, Mursalat, Hamadah Surun, Idha Syamsu Kuirat. Pertama nak tunjukkan apa? Dalam surah Hud ada cerita tentang istiqamah. Ini masyhur, kita dah tahu dah. Maknanya adanya jalan istiqamah. Nabi risau, bukan diri Nabi, tapi risaunya Nabi sampai kepada umatnya, boleh ke tak boleh istiqamah. Contoh, daurah ni kalau dibuat sebulan, agak-agak boleh tak datang sebulan? Contoh. Faham? Tak? Dalam keadaan contoh, contoh lagi. Kadang-kadang realiti atau contoh tu macam sama lebih kurang. Baik, maknanya kita nak buat benda tu, boleh ke tak boleh istiqamah? Susah. Yang Nabi risau tentang umat dia. Untuk Nabi, no problem. Maksudnya untuk Nabi, bahkan qiyamul lailnya Rasulullah SAW tak ada masalah. Nabi wajib buat. Tapi untuk umatnya Rasulullah dalam istiqamah itu berat. Jadi beratnya memikirkan tentang umat, akhirnya berubahnya Nabi SAW. Dalam satu riwayat lain, yang pandangannya lain katanya apa? Dalam sebuah surah Hud, wal waqi'ah mursalat hamadah surun idza syamsu kuwirat. Nak katanya apa? Cerita-cerita tentang kiamat yang menyebabkan Nabi SAW berubah. Yang maknanya tentang cerita tentang kiamat menyebabkan Nabi SAW berubah. Dalam satu pandangan yang lain, inilah antara contoh. Kalau orang tanya, ini surah apa ni? Surah Idza Jaa. Ini surah apa ni? Ini surah Amma Yatasa'alun. Dibenarkan untuk kita sebut walaupun bukan nama surahnya. Ini Imam Nawawi rahimahullah dalam kitab At-Tibyan fi Adabi Hamidul Quran bawakan perbahatan, maknanya boleh. Maknanya takkan kita hari ni contoh dah tak tahu nama surah, sebut nama surah, nama ayat tak ada masalah. Ini surah apa ni? Suratun Nasr. Surah apa Idza Jaa. Oh, surah Idza Jaa, tak ada masalah. Jangan nak poyo sangat. Surah pun tak hafal. Hidup dah berapa lama dah jah. Macam tu gitu kan. Padahal dia hafal daripada Baqarah, Al-Imran apa semua tu. Kadang-kadang hafal nama surah. Surah yang pertama, ayat pertama pun tak ingat. Contohnya daripada surah tu An-Nazi'at, Abasa tu senanglah sebab dah tahu surah tu awalnya macam mana. Cuba suratul Kafirun, surah Kuliah, Ayyuhal Kafirun, kita sebut Qul ni surah Kuliah contohnya. Ini maknanya dibenarkan untuk seseorang menyebutkan nama surah. Itu diajar oleh Nabi SAW. Baik. Wa bi ilaihim qala an Abi Ishaq an Abi Juhaifah radhiyallahu anhu qala qalu ya Rasulullah naraka qad shibta qala qad shayyabatni Hudun wa akhawatuha. Sama juga, iaitu tentang Hud dan juga saudara-saudaranya. Wa bihi ilaihim qala an Abi Rimsatat an Abi Rimsatat Taimir Rabab qala ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ma'i ibnu li qala fa araituhu fa qultu lamma ra'aituhu hadha nabiyullah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi thawban akhdaran wa lahu sya'run qad 'alahu syaibu wa syaibuhu ahmar. Aku daripada Abi Rimsah At-Taimir Rabab radhiyallahu anhu berkata, aku datang menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan aku membawa bersamaku anakku. Beliau iaitu Abi Rimsah berkata, aku memandang kepadanya, maka aku berkata, ketika memandang kepadanya, inilah Nabi Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika itu baginda sallallahu alaihi wasallam berpakaian dua helai pakaian berwarna hijau. Ini menunjukkan apa? Dalil boleh pakai baju warna hijau. Boleh pakai baju warna hijau dan boleh pakai baju warna merah. Sebab itu pakaian yang telah dipakai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ada pada rambut baginda sallallahu alaihi wasallam di atasnya beberapa helai uban dan ubannya itu kemerah-merahan. Baik. Pandangan ulama mengatakan di sini yang senang kata yang masyhur mengatakan Nabi tak pakai inai. Tapi kenapa disebutkan tentang kemerah-merahan? Sebab contoh warna putih, rambut kita putih, letak minyak banyak, kena matahari dia akan nampak warna itu seolah-olah warna merah. If you don't believe me, kalau tak percaya buatlah sendiri. Tadah sikit kepala dekat matahari tu tengok. Lepas tu ambillah gambar. Tengok, oh warna merah. Maknanya kata ulama, yang hadis ini ceritanya bukan sebab Nabi pakai uban. Tetapi sebab apa? Terkena cahaya matahari, disebabkan apa? Kilatnya ataupun apa berminyaknya rambut Nabi SAW. Wa bi ilaihim qalu an Simak bin Harbin qala qila li Jabir bin Samurah kana fi ra'si Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syaibun qala lam yakun fi ra'si Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syaibun illa sya'ratun fi mafriqi ra'sihi idza dahana wa warahunna ad-duhnu. Daripada Simak bin Harb radhiyallahu anhu berkata, seseorang bertanya kepada Sayyidina Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu, adakah ada di kepada baginda sallallahu alaihi wasallam itu uban? Adakah ada uban di kepada baginda Rasulullah SAW? Nah, ini maksudnya penterjemah buatkan poin utamanya iaitu dengan soalan tadi itu. Beliau menjawab, tiada uban yang berada di kepala Rasulullah SAW kecuali beberapa helai uban yang pada belahan rambut di kepalanya, belahan sikatnya. Apabila baginda SAW memakai minyak, maka tertutuplah uban itu kerana minyak. Baik, maka dari sini dikatakan apa? Dia nampak dekat atas daripada apa? Belahan rambut di kepalanya. Maknanya belahan sikatnya rambutnya Rasulullah SAW. Kata ulama, dalam hadis ini nak bagi tahu, ya, memang ada rupanya dekat atas. Dekat atas belahannya rambut Nabi SAW. Tapi pandangan lain mengatakan bahawa bekas daripada belahan tu tak ada. Tapi tempat belahan jatuhnya rambut itu ada. Jadi maknanya sebahagian kiri dan kanan. Kan kalau kita belah rambut, belah tengah contohnya, rambut yang jatuh itu yang dikatakan yang ada ubat. Maknanya bukan bekas ataupun daripada belahan rambutnya Nabi SAW. Baik, kalau gitu apa hukum? Kalau dalam keadaan cerita tentang inai nanti, inai Rasulullah SAW kan, bab yang ke-6 itu, hukum untuk memakai inai yang berwarna putih, boleh tak ya? Ini pertanyaan, bukan ajak memikir bersama, faham? Jadi kalau pertanyaan, tunggu jawapan. Ha, boleh ke tak boleh je? Warna putih? Tak boleh tu bukan hukum. Hukumnya 5 je kan? Dalam agama hukumnya 5 je kan? Tak boleh tu masuk haram ke, makruh ke, macam mana je? Haram. Ini mufti ni. Inai putih. Sebab apa? Sebab ada orang nak putihkan rambut dia nampak smart sikit. Haram. Mufti Dr. Riba lagi. Hukumnya makruh. Tidak sampai kepada yang haram. Baik, dan kemudian kalau cerita tentang uban yang Rasulullah SAW ini, apa kata ulama, sesungguhnya Nabi SAW bersabda, hitam itu jamal, ya, aswadul jamal, wasyaibatul jalan. Iaitu hitam itu nampak cantik, hitam cantik. Dan putih itu jalal, nampak agung pada waktu tersebut. Maknanya jalal ni sesuatu yang sangat gah, mulia. Maka oleh sebab Nabi SAW, Allah jadikan dengan sifat kesempurnaan. Jadi Nabi diletakkan dua-dua dada. Dengan al-jalal ada, al-jamal pun ada. Maknanya hitam ada, putih pun ada. Kenapa? Untuk meraihkan isteri-isterinya Rasulullah SAW, yang mana sifat perempuan dia ada suka orang hitam pula rambut hitam. Ada yang suka bahagiannya rambut putih. Jadi oleh sebab untuk menjaga supaya isteri Rasulullah SAW tidak jatuh kepada derhaka dan jatuh kepada mengingkari akan sifat Nabi SAW, sifat jasadnya, Allah jadikan dua-dua. Jadi maknanya apa? Ada hitam, ada putih. Macam contoh Ajah tanya diri Ajah ni masing-masing lah. Tanya diri masing-masing, aku ni sebenarnya suka laki aku rambut putih sebenarnya. Ada contoh, ada orang yang memang suka gitu. Ada orang kata tak, aku memang tak suka laki aku putih, nampak tua bangka, tak rasa macam nak kematian itu dekat dengan dia. Jadi nak katanya dia suka dengan warna hitam. Jadi maknanya ada yang perempuan fitrahnya dia suka rambut warna putih dan suka rambut warna hitam. Allah jadikan Nabi SAW dua-dua. Maknanya apa? Supaya isterinya yang suka rambut putih, oh ada juga rambut putih Rasulullah. Yang suka warna hitam, rambut Rasulullah SAW itu warna hitam. Jadi nak katanya apa? Kesempurnaan yang Allah siapkan untuk Nabi SAW itu luar biasa. Baik, bab yang ke-6. Babu ma jaa fi khitabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab yang menceritakan tentang inai Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadis yang ke-45. Ini kebiasaannya saya hadis yang ke-6 itu hanya satu hari. Satu hari suntuk tu hadis yang ke-6 saja saya dah tawakuf. Masuk hari yang kedua baru sambung hadis ke-7. Kita sesi yang kedua telah hadis yang ke-45. Baik, kemudian bab yang menceritakan tentang inai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi ilaihi qala an Iyad ibn Laqit qala akhbarani Abu Rimthata qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a ibnin li faqala banuka hadha faqultu na'am ashhadu bih qala la yajni alayk wa la tajni alayh qala wa ra'aytu ash-shayba ahmar qala Abu Isa hadha ahsanu shay'in ruwiya fi hadha al-bab wa absaru li anna ruwayati sahihah anna nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yablugh syaiba wa abu rimta tasmu rifa'atu bin yathribi at-taimi daripada Abu Rimtah radhiyallahu anhu berkata, aku datang menghadap Rasulullah SAW bersama anakku, maka baginda Rasulullah SAW bertanya, adakah ini anakmu? Maka aku menjawab, ya benar. Baginda SAW bersabda, dia tidak akan dihukum kerana dosamu dan kamu tidak akan dihukum kerana dosanya. Yaitu anak berbuat dosa maka ayahnya tidak berdosa kerana perbuatan anaknya, ayah berbuat dosa maka anak tidak berdosa kerana perbuatan ayahnya. Baik. Hadis ini ceritanya panjang juga tentang syarah hadis ini. Cerita pertama saya ringkaskan, iaitu Nabi SAW tanya, adakah ini anak kamu? Nabi tanya tu bukan nak kata contoh, ada orang bawa anak kan, ni anak kau ke ni? Nak katanya, adakah, kenapa pertanyaan Nabi SAW ini anak kamu? Kerana ada satu hari, satu orang sahabat datang jumpa Rasulullah. Kata dia, bila mana habis Nabi punya majlis ilmu, kemudian Nabi tanya, sekarang siapa yang nak bertanya-tanya? Kemudian sahabat dia datang kepada Rasulullah, kata, ya Rasulullah, aku nak tanya ni, adakah si fulan bin si fulan ni ayah aku? Kenapa? Sebab pada waktu tersebut, mak dia difitnah bahawa mak dia ni lahir dengan dia ni adalah anak luar nikah. Maknanya difitnah. Maka maknya punya cerita itu, orang lain tak percaya. Maka Nabi SAW cerita, ya, ayah engkau adalah si fulan bin si fulan. Maka akhirnya balik beritahu pada mak dia kata, ya benarlah kalamnya Rasulullah, itu ayah kita. Maknanya nak bagi tahu Rasulullah SAW hatta perkara tentang nasab ghaib itu pun Nabi SAW tahu. Macam mana zaman kita tiba-tiba mengatakan Nabi ni tahu dia had-had yang pertengahan sahaja. Nampak macam beradab, nampak macam utamakan Allah, tapi sebenarnya itu adalah menghina kepada Rasulullah SAW. Maka dalam hal ini Nabi tanya, adakah ini anak kamu? Maka waktu itu semua kata sahabat ni apa? Abi Rimtah kata dia apa? Na'am ashhadu bih, iaitu diminta untuk Nabi jadi saksi ni bahawa ini adalah anak-anak dia. Baik, apa yang Nabi pesan? La yajni alaika wa la tajni alaih, iaitu tidak akan sesuatu dosa anak itu ditanggung oleh ayahnya atau sebaliknya. Maka hadis ini nak tunjukkan isyaratnya apa? Kalau orang tu dah akil balik, dosa anak tu kekal pada anaknya, maka ayahnya tidak akan jatuh tanggung dosa. Contoh, maaf na'uzubillah min dhalik, anaknya melakukan kemaksiatan, maaf na'uzubillah, iaitu apa, dia berzina contohnya. Ayahnya tak ditanggung pada waktu tersebut dosa anaknya melakukan perbuatan tersebut. Anaknya minum arak, bapaknya tak tanggung. Tapi dia akan ada kaitan ketika mana berlakunya contoh perkataan orang-orang tua kita, iaitu ketika mana katanya, kalau buat maksiat ni kesian orang kat kubur tu, tahu kesian. Sebab apa? Sebab ada dalam kitab yang disebutkan oleh Imam As-Suyuti dalam kitab Menziarahi Alam Barzakh, dalam kitab Imam Abdullah Al-Haddad Sabilul Iddikar, dibawakan apa dia, memang ada dalil yang mengatakan apa, setiap amalan orang-orang yang hidup akan dihadapkan kepada orang yang mati, ahli keluarganya. Di situlah datangnya apa, datangnya seksa. Seksanya bukan apa, gambaran seksaan tu begini je. Contoh ada orang datang jumpa kita, dia kata, Jah, kalau kau nak tahu anak kau tadi baru kita orang jumpa keluar daripada kelab malam, contoh. Maka di situ dosanya dia tak tanggung, tapi macam mana perasaan dia tahu yang anak dia buat perkara itu, apa perasaan jiwa dia? Dia akan rasa sedih, tertekan, macam-macam. Maka di situ yang katanya bukan menanggung dosa, tapi dia menanggung kepada jiwanya itu kenapa anak dia buat perkara tersebut. Jadi nak katanya orang di kubur dia tahu amalan itu kerana Nabi sendiri sebut. Kata Nabi, setiap hari Isnin, dalam riwayat mengatakan setiap hari Jumaat, dalam riwayat mengatakan setiap hari Jumaat Sabtu, dalam riwayat mengatakan setiap hari Khamis, dibawakan amalan-amalan orang yang hidup kepada Nabi SAW awal, kemudian dibawakan kepada kedua ibu bapanya yang dah meninggal dunia. Jadi nak katanya apa? Kena buat baik supaya sampai kepada orang tua kita itu adalah dengan yang baik-baik sahaja. Bagaimana katanya apa? Itu sampai. Jadi kalau hadis ini nak beritahu apa? Anak-anak takkan tertanggung. Dalil yang lain di mana je? Dalil yang lain ketika mana anak Abu Lahab perempuan seorang. Siapa nama dia je? Hello? Kelas tak habis lagi tau. Sayyidatina Durrah, anak kepada Abi Lahab. Baik, anak Abi Lahab ni ada 4 orang. dan Mut'am, kemudian Qutaibah, Utbah, Qutaibah, Mut'am, dan juga Durrah. 4 orang. Okey, 4 orang ini tak berjah, yang ni tak hafal sangat jah. Muka macam kusuk sangat dah tu. InsyaAllah kejap lagi habis dah ni. Baik, dalam 4 nama ni, 3 orang yang masuk Islam, 1 sahaja iaitu Qutaibah, iaitu lelaki yang pernah berkahwin dengan anak Rasulullah SAW yang namanya Sayyidatina Ummi Kalthum. Dia ceraikan Sayyidatina Ummi Kalthum. Mukaltham ni maknanya apa dah? Kalthum ni apa? Pipi yang penuh dengan daging, comel gitu. Faham tak? Jadi kalau namanya siapa ni Ummi Kalthum, masya-Allah memang pipi dia comel betul. Ada tapi tak jadi comel sebab panggil dia Tum. Ada. Nama Ummi Kalthum panggil dia Tom, Ekal, ataupun nak nampak orang putih sikit, Hekal, ada Kalthum, panggillah Kalthum elok-elok, barulah nampak comel pipi tu. Takkan Nabi disebutkan Nabi tadi tidak ghairul mukaththam. Nabi ni tak penuh. Tapi anak Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan memang namanya Ummi Kalthum sebab apa? Pipinya itu dalam keadaan penuh daging. Ah, chubby. In English word chubby, right? Thank you. And next, ada. Okay, baik. Jadi apa aku nak cerita dah, jadi Ummi Kalthum semua keluar dah ni. Ni tadi Qutaibah. Okey. Jadi nak katanya seketika mana Qutaibah ceraikan Sayyidatina Ummi Kalthum dan waktu yang sama dia ikut bapak dia hina Rasulullah dan hina kepada anaknya Sayyidatina Ummi Kalthum. Baik. Waktu itulah doa Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia? Yang Allahumma sallit alaihim kalban min kilabik. Iaitu ya Allah, jadikanlah orang ni akan dimusnahkan oleh tentera-tenteramu, iaitu antaranya anjing-anjingmu ya Allah. Jadi yang bunuh Qutaibah sehingga kan hancur badannya dan mukanya dihantar oleh Allah SWT seekor singa. Dalam riwayat satu riwayat mengatakan seekor serigala yang memang hancurkan kepada Qutaibah pada waktu tersebut doanya Rasulullah SAW. Jadi maknanya apa? Menghina kepada Sayyidatina Ummi Kalthum dan juga Rasulullah SAW. Baik, maka Sayyidatina Durrah dalam peristiwa hijrah beliau ke Madinah. Dia pergi ke Madinah. Sampai di Madinah waktu tersebut, geng-geng disebutkan, saya tak ingat dia punya kabilah ini, iaitu memberitahu, kata dia, Durrah, ini contoh bahasa terjemah saya lah, Durrah, kau ni sia-sia je lah hijrah. Bapak engkau tu kan Abu Lahab, Allah turunkan ayat Al-Quran tabat siada. Maknanya apa? Neraka tempat bapak engkau. Jadi engkau ni sia-sia saja hijrah. Maka diberitahu kepada Rasulullah. Nabi kata tenang. Akhirnya Nabi kata apa? Sesungguhnya kenapa kamu menghina kepada dia, sedangkan dia adalah ahli baitin Nabi SAW, kata Nabi, iaitu bahkan dia akan diselamatkan dan tidak akan menanggung kepada dosa ayah yang dibuat pada waktu tersebut. Boleh faham tak? Jadi maknanya kalau ada istilah ni nanti mak bapak tak tanggung kan, contoh ada perempuan yang seksi yang tak pakai tudung apa ke semua tu, kesianlah mak bapak engkau nak tanggung kat neraka apa semua, contoh. Itu nanti pada hari kiamat. Tapi untuk dekat kubur tidak menanggung. Dosanya tak ditanggung. Tapi kenapa terlibat dekat kiamat je? Sebab nanti dekat kiamat tu yang ayahnya, anak lelakinya, dia punya walinya, anak saudara lelakinya yang tak tegur keluarga dia, ni yang semua akan disebut nama pada hari kiamat nanti. Yang tak pakai tudung contohnya, maknanya dia cakap, ya Allah ni, Hambali ni, dia ni adalah suami aku, contohnya gitu. Ya Allah, Hambali ni anak saudara aku. Ya Allah, Hambali ni, dia akan sebut nama ni. Tu jahatnya tu. Dia dah buat maksiat, dia tarik kita pula. Ya, jadi nak katanya tadi, ini yang akan berlaku pada hari kiamat. Jadi nak katanya apa? Akan selamat ke tak? Jadi nak tak nak kena tegur. Jadi isunya bukan tanggung dosa, tapi dia akan terlibat pada hari kiamat. Jadi mudah-mudahan Allah pelihara keluarga kita daripada segala kemaksiatan, insya-Allah. Baik. Sambungan. Wah, dia dah masuk ceramah ni, susah ni. Tapi tak boleh, nanti ngantuk. Dia baca ni je, nanti dia akan jumpa sadaqah dia macam tak. Dak di ujung sadaqallah. Lalah jadi kata ini baca muqaddam ke baca hadis ni tak? Faham? Baik. Kemudian wabihi ilaihim qalu an Uthman bin Mawhabin qala su'ila Abu Hurairah radhiyallahu anhu hal khadaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala na'am qala Abu Isa wa rawa Abu Awana. Saya dah habis ke belum tadi? Oh tu tak masuk lagi pun pasal uban tu. Aku melihat uban baginda, Abu Rimtah berkata, aku melihat uban baginda Rasulullah SAW kemerah-merahan. Berkata Abu Isa Imam Tirmidzi radhiyallahu an rahimahullah, ini adalah suatu riwayat yang terbaik di dalam bab ini dan terperinci kerana riwayat-riwayatnya sahih. Sesungguhnya baginda SAW tidak sampai yakni penuh kepala baginda SAW itu dengan beruban. Dan Abu Rimtah namanya adalah Rifa'ah bin Yathribi At-Taimi. Baik, kata Imam Tirmidzi, hadis ini sempurna dari segi sudut riwayatnya, dari segi sudut penceritaannya, dan menggambarkan Nabi Muhammad SAW. Maknanya apa? Nabi Muhammad SAW itu tidaklah sempurna dengan kepalanya dengan beruban. Nah, ini ubannya hanya sedikit saja, tapi tidak dibahaskan tentang berwarna merah itu. Maknanya apa? Sebab itu dimaklumkan dan dimasyurkan adalah pantulan daripada cahaya yang ada pada waktu itu, cahaya matahari kepada rambutnya Nabi SAW. Baik. Wabihi ilaihim qalu an Uthman bin Mawhabin qala su'ila Abu Hurairah radhiyallahu anhu hal khadaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala na'am qala Abu Isa wa rawa Abu Awana hadzal hadits an Uthman bin Abdullah Mawhabin faqala an Ummi Salamah. Baik, ini satu-satunya hadis yang diceritakan Nabi pakai inai daripada Sayyidina Uthman bin Mawhab radhiyallahu anhu. Berkata Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu ditanya, adakah Rasulullah SAW menginai rambutnya? Beliau menjawab, ya. Berkata Abu Isa Imam Tirmidzi rahimahullah, Abu Awanah meriwayatkan bahawa hadis ini diriwayatkan daripada Uthman bin Abdullah bin Mawhab. Maka beliau berkata daripada Ummu Salamah. Ini perbahasannya panjang. Ada mengatakan bahawa ya, memang Nabi beruban, tapi dikatakan Nabi beruban itu berkala. Ada mengatakan Nabi beruban hanya untuk pergi perang saja. Ada yang mengatakan Nabi beruban untuk menunjukkan kepada sahabat. Itu boleh, maksudnya membolehkan kita berubah, kita berinai. Saya sebut berinai ke beruban tadi? Ajah translate berinai tadi. Apa yang aku sebut tadi semua berinai. Sebab tengok muka Ajah macam tiba-tiba, what happened, I don't understand. Gitu kan. Dan nak katanya, Nabi SAW berinai, ada kata mengatakan sesekali-sekala. Ada yang mengatakan Nabi berinai ni, nak kata hadis ini adalah tentang sebab Nabi pergi perang. Ada yang mengatakan bahawa Nabi pakai inai bukan sebab Nabi nak pakai, tapi Nabi nak bagi tahu bahawa sahabat-sahabat boleh pakai inai. Gitu. Boleh faham je? Tak, kalau tak faham bahasa Melayu kot. Baik. Jangan kalau Jawa keluar naik. Okey, maknanya itu tiga mensyaratkan. Itu pandangan nak mengatakan apa? Sebab yang jumhur mengatakan masyhurnya apa? Nabi memang tak pakai inai. Itu kita kena ambil tahu itu. Baik, hadis yang ke-47. Wa bihi ilaihil qan anil jahdamah imra'ati bishri ibnu khasasiyah qalat ana ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhruju min baitihi yanqudu ra'sahu wa qad ightasal wa bi ra'sihi rad'un min hinna'in aw qala rad'un syakka fi hadha asy-syaikh. Daripada Al-Jahdamah radhiyallahu anha, isteri Bishr bin Al-Khasabiyah berkata, aku melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar daripada rumahnya mengeringkan rambutnya setelah mandi. Dan di kepalanya ni, nampak tak? Sahabat Nabi, tengok cerita Nabi ni, detailnya lengkap cerita. Nak kata macam mana je? Mereka pandang Nabi ni bukan seorang manusia. Nah, bukan seorang manusia. Tapi berlaku di zaman kita ni, pandang Nabi macam sama dengan kita juga. Itu musibah. Sehingga kan kata para ulama, Nabi SAW ni je, apa yang ada pada Rasulullah bukan najis. Bukan najis. Maknanya apa? Hatta Nabi buang air kecil, buang air besar, bukan najis. Darah Nabi, bukan najis. Kita Sebab apa? Sebab nak dikatakan, itu Allah bagi sifat manusia dengan sifat pembuangan, maka Nabi berlaku pembuangan. Tapi tidak najis. Dalilnya di mana? Bila mana Sayyidatina Ummi Aiman balik masuk ke rumahnya Rasulullah. Antara orang yang dibenarkan untuk keluar masuk dalam rumah Rasulullah, salah seorangnya Ummu Aiman, yang mana dia dulu khidmat dengan ayahnya Rasulullah Sayyidina Abdullah. Sayyidina Abdullah wafat, jadi pembantu kepada Sayyidina Aminah. Sayyidina Aminah wafat, duduk dengan Rasulullah SAW. Tetapi waktu itu dah masuk Nabi SAW, ada satu bekas Qadah ni bukan negeri Kedah tak? Tapi Qadah tu memang ada bentuk mangkuk. Bukan orang Kedah tu mangkuk, faham? Kan saat lagi mereka kata tu dia kutuk orang Kedah no. Kedah kata mangkuk no, tak? Kedah tu bentuknya mangkuk. Bukan orang Kedah mangkuk. Faham eh? Nampak diulang dua kali tu rasa macam nak menaya tu. Nak katanya bila Nabi pakai Kedah tu, nak kata ada satu bekas yang memang orang Arab pada waktu tersebut dia akan, kalau nak buang air kecil, dia kena keluar daripada Madinah. Jadi waktu terdesak tak boleh, maka dia akan ada satu bekas khas. Maka Nabi SAW buang air kecil di situ. Sayyidatina Ummu Aiman masuk ke dalam, cari air tak ada, tengok-tengok dekat bawah kata Rasulullah ada air dan dia minum. Nak tunjukkan apa? Suci sungguh air tadi. Kalau air kencing kita, tengok pun dah tahu, belum lagi bau. Tak? Ini macam mana dia boleh minum? Wallahu ta'ala alam. Tapi nak katanya apa? Suci. Darah Nabi Sayyidina Zubair bin Al-Awwam minum. Maknanya minum darah bekam Nabi SAW. Nak katanya apa? Darah badan Nabi ini suci. Nabi ni takkan ada sama dengan orang lain. Faham tak? Jadi jangan try kencing-kencing. Kayak kencing kita tu try tu. Rasa macam boleh kot. Oh, ngeri. Ada baik-baik Sayyidina Ummu Aiman dapat syurga, kita dapat waktu itu adalah dapat sakit dan juga hospital waktu tu, faham? Sayyidina Ummu Aiman tak sakit lepas tu. Kata dia apa? Setelah dia minum, tak pernah sakit sampai dia wafat. Sampai dia wafat sebab apa? Berkat kepada jasad Nabi yang mulia ada pada dalam jasadnya itu. Ini kena ambil perhatian. Jadi jangan pandang Nabi ni sama dengan kita je. Jangan. Ni kita nak cerita ni apa yang terkait dengan Rasulullah SAW. Nampak sampai Nabi keluar, basahkan rambutnya, kekeringkan rambutnya pun diceritakan oleh sahabat. Apa yang Nabi buat, apa dia seronok tengok Nabi SAW. Hari ni kita cerita bab Nabi je, pantang larang banyak sungguh. Cerita Nabi je, ha ni dalil mana? Oh, tapi time cerita dia punya keluarga dia tak ada tanya dalil pula. Sambut anniversary, oh tak ada pula dalil. Sambut birthday dia yang bawa kek sampai 8 tingkat. Kenapa? Sempena umur 8 tahun anak dia. Jadah ada kalau 80 tahun. 80 tingkat. Oh, sebab tingkat besar sangat kita pasang lilin. Belum siap tiup mati dulu. Nah, dah lah memang ada sakit jantung, asma. Dah letak sempena umur 60 tahun sebab mak dia. Habis letak 60 lilin. Mak dia tiup mati sebab tak sempat baki 4 tadi tu. Mak napas habis. Yang ni dia tak tanya dalil pula. Tapi bab Nabi, Allah dalil saja. Ada. Ni nanti dia tanya daurah Syama'il ni mana dalilnya? Dah lah buat dekat kapet ada dekat sini, buat dekat tanah pasir sana tu. Oh nanya. Kalau nak buat sunnah betul lah, ajah sekarang saya kat sinilah. Letak mikrofon kat sini, speaker dekat luar. Ajah ikutlah sunnah saya di sini faham. Baik, kemudian apa aku nak cerita dah tadi? Subhanallah. Tu okey dan keringkan rambut. Mengeringkan rambutnya setelah mandi dan di kepalanya terdapat bekas daun inai. Atau perawi ragu, beliau berkata bekas celupan inai. Syak pada perawi ragu sama ada bekas daun inai atau bekas celupan inai. Maknanya perawi ni iaitu siapa dia perawi ni? Iaitu Abun Habib Jannab, bukan Jahdamah. Okey, Jahdamah ni perawi itu mengatakan dia ragu sama ada bukan Jahdamah itu sahabat. Daripada Iyad lah, Iyad bin Laqit itu. Maka dia katakan apa? Dia meragu sama ada yang ada di atas kepala Rasulullah SAW itu celupan inai ataupun adalah bekas daun inai. Ini tak tahu. Maksudnya katanya apa? Walaupun nampak Nabi ini ada bekas daun inai, bukan isyarat Nabi memakai inai. Boleh faham? Okey, baik. Wa bihi ilaihim qalu an Anas radhiyallahu anhu qala ra'aitu sya'ra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam makhduba. Daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an, aku melihat rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berinai. Wa bi ilaihim qalu qala Hammadu wa akhbarana Abdullah bin Muhammad bin Aqil qala ra'aitu sya'ra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 'inda Anas bin Malik makhduba. Daripada Sayyidina Abdullah bin Muhammad bin Aqil berkata, aku melihat rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ada pada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an berinai. Kata para ulama, kenapa yang ada pada Sayyidina Anas berinai? Ini rambut-rambut yang Nabi sendiri agih-agihkan kepada para sahabat. Rambut Nabi cukur, kemudian Nabi ambil, kemudian Nabi agihkan kepada para sahabat. Yang memegang itu ramai. Sayyidina Khalid Al-Walid, Sayyiduna Anas bin Malik, Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud, ramai para sahabat yang pegang rambut Nabi SAW. Ini nak tunjukkan apa? Secara jelas Nabi bagi isyarat, ambillah tabaruk dengan rambut aku, kata Nabi. Ada tiba zaman kita ni betul ke rambut Rasulullah? Ni betul ke rambut Rasulullah? Yakinlah husnuzan. Ada tapi kalau dah memang rambut tu tak ada sanad, tiba-tiba kita buat ambil rambut kita. Ada. Kemudian letak dekat dalam tong, dalam demi bekas kaca kita balik. Hadza sya'ru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mai tengok. Nak tahu rambut tu tengok dalam tempoh 60 tahun kalau dalam pandangan sains ni kata 60 tahun akan hancur. Tapi rambut Rasulullah SAW 1400 tahun tak hancur-hancur sampai sekarang. Sebab apa? Rambut Rasulullah cahaya. Tak. Jadi nak katanya kalau rambut kita try lah aja cabut, sama ada rambut tu mati dulu atau kita yang mati dulu. Faham? Okey. Baik, nak katanya rambut Rasulullah SAW yang ada pada Sayyidina Anas berinai. Kata ulama, dah kerana waktu itu oleh sebab Sayyidina Anas ambil dan Sayyidina Anas nak jaga rambut Rasulullah, maka diinaikan rambut Rasulullah SAW. Maka nampaklah kata Sayyidina Muhammad bin Aqil, Abdullah bin Muhammad bin Aqil, kata dia apa? Aku nampak yang rambut pada Sayyidina Anas itu berinai. Tapi kata ulama tak, sebab Sayyidina Anas radhiyallahu anhu yang menginaikan setelah mana dapat rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kalaulah katanya jumhur atau masyhur yang mengatakan bahawa Nabi SAW itu tak berinai, tapi kenapa dibawakan oleh Imam Tirmizi bab tentang Nabi berinai? Nak bagi tahu ada pandangan-pandangan yang meraikan tentang Nabi SAW berinai. Tetapi pandangan yang masyhurnya apa? Tidak. Maknanya tidak berinai. Tapi untuk mengatakan nafi 100% boleh tak? Tak, sebab ada dalilnya. Maka nak menunjukkan dalam dalil-dalil yang adanya inai, ini memberikan isyarat kita manusia umat Rasulullah boleh pakai inai. Okey, baik. Bab yang ke-7. Babu majaa, ni boleh lagi ke? Boleh. Babu majaa fi kuhli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab yang menceritakan tentang celak Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa bi ilahin qalu an ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala iktahilu bil ithmit fa innahu yajlul basar wa yumbitu asy-sya'ra wa za'ama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kanat lahu mukhulah yaktahilu minha kull lailatin thalathatan fi hadhihi wa thalathatan fi hadhihi. Daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, sesungguhnya Nabi SAW bersabda, bercelaklah kalian dengan batu ithmit, kerana ia dapat mencerahkan penglihatan dan menumbuhkan bulu mata. Sesungguhnya baginda Nabi SAW memiliki tempat celak yang digunakan untuk bercelak setiap malam, 3 sapuan di sini dan 3 sapuan di sini. Wa bihi ilaihin qalu an ibn Abbas radhiyallahu anhu ma qala kana Rasulullah SAW yaktahinu qabla an yanama bil ithmit 3 fi kulli ainin, wa qala Yazid bin Burhan Nuharun fi hadithihi anna innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kanat lahu mukhulah yaktahinu minha 'inda an-naumi 3 fi kulli 'ainin. Daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercelak sebelum tidur dengan batu ithmit 3 sapuan pada setiap mata, dan berkata Yazid bin Harun pada hadithnya, sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki tempat celak mata yang digunakan untuk bercelak setiap kali ingin tidur, 3 kali sapuan pada setiap mata. Wa bi ilahin qalu an Jabirin huwa Abdullah huwa ibn Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum bil ithmidi 'inda an-naumi fa innahu yajlul basar wa yumbitu sya'ra. Daripada Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hendaklah kalian bercelak mata dengan batu ithmid ketika ingin tidur, kerana ithmid itu akan mencerahkan pandangan dan menumbuhkan bulu mata. Wa bihi ilaihim qalu 'an ibn Abbas radhiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna khaira akhalikum bil akhalikumul ithmid yajlul basar wa yumdidu sya'ra. Daripada Sayyidina Sa'id bin Jubair daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma berkata, baginda Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya sebaik-baik celak mata kalian adalah batu ithmid, ia mencerahkan pandangan dan menumbuhkan bulu mata. Wa bihi ilaihim qalu 'an ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum bil ithmidi fa innahu yajlul basar wa yunbitu sya'ra. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hendaklah kalian bercelak dengan batu ithmid, sesungguhnya ia mencerahkan pandangan dan menumbuhkan bulu mata. Baik. Hadis ini menceritakan kepada kita bukan cara nak pakai celak, tetapi Nabi diceritakan tentang nak pakai celak apa untuk pakai celak. Faham? Apa bahasa aku ni? Nak dikatakan Nabi, hadis ini cerita tentang apa yang digunakan oleh Rasulullah untuk bercelak. Ha, nampak? Ha, baru jumpa ayat Biasalah yang dengar pun sama macam dah dekat awan ke-7 kan, yang membaca pun sampai kat awan yang ke-8. Ha, tak biasa gitu. Tak apa jah, saya pernah lalui untuk duduk daurah. Saya pernah lalui untuk duduk daurah. Oh, rasa waktu tu cakap macam taubat pergi daurah tak? Ada lagilah kalau bersila waktu tu, subhanallah. Ada kalaulah apa bacaan Imam Al-Bukhari tu, itu lagi taubatnya. Taubat bukan nak dengar hadis tu, tidak, nauzubillah, tak. Taubat untuk duduk tu dan nanti cakap tak ada kerusi dah. Ni pihak masjid dan Abdurrahman ada kerusi ni, satu kemuliaan lah untuk kita dengar daurah tu. Tapi kalau kerusi ni sedap sangat pula, nanti dia akan nampak macam langit dah terbumbung terbuka. Dia akan nampak oh dia khayal ke atas tu. Ni saya cerita ni diri saya tak cerita Rajah pun. Tapi kalau sama tu maknanya kita sama lah Rajah. Baik, faham? Baik, Nabi cerita tentang celak apa yang digunakan oleh Rasulullah SAW. Hadis ini. Maka Nabi pakai celak ithmid. Jadi kalau Rajah nak beli celak, celak yang dicari itu adalah celak ithmid. Alif, Tha, Mim, Dal. Maknanya ini sunnah. Baik, kata Imam Bajuri, kalau kita nak pakai yang celak biasa-biasa itu tak ada masalah, tapi yang sunnahnya adalah itsmit. Baik, pandangan daripada Imam Bajuri radhiyallahu an mengatakan apa? Salah satunya, kalau kita pakai celak ni yang kalau nak berubat yang Nabi sebutkan, iaitu apa dia? Untuk apa? Apa pandangan tu kan? Iaitu apa dia? Mencerahkan pandangan dan menumbuhkan bulu mata itu untuk berubat. Tadi kata Imam Bajuri mengatakan bahawa ya, dia boleh digunakan hanya untuk orang sihat. Tapi untuk orang yang sakit matanya tidak dibenarkan untuk memakai celak. Jadi yang pakai celak ni untuk siapa je? Orang yang sihat. Ajar sihat kan sekarang? Risau dia. Ada sihat pakai. Baik, Nabi pakai bila? Nabi pakai malam. Jadi sunnahnya waktu malam. Baik, maka para ulama kata, antaranya Imam Zainuddin Al-Malibari rahimahullah mengatakan apa dia, untuk ikut sunnah pakai waktu malam, tapi untuk bercantik-cantik nak pakai bila-bila pun tak ada masalah. Jadi maknanya kalau hari kita nampak ada orang tengah-tengah hari buta pakai celak, tak apa, itu untuk dia bercantik-cantik dan dibenarkan. Tapi kalau nak dapatkan ubat, maka sunnahnya mesti pakai pada waktu malam. Cara Nabi pakai 3 kali yang disebutkan thalatan wa thalatah fi hadhihi wa thalatatan fi hadhihi. Ada 3 cara je. 1 dipakai kanan dulu 3, kemudian kiri 3. Maknanya Nabi pakai dia selang-selang. 3 kali. Dia pakai 1, 2, 3. Kemudian 1, 2, 3 kiri. Ataupun dia pakai 1, 1, 2, 2, 3, 3. Ataupun 1, 2, 1, 2, 3, 3. Itu 3 kaedah pakai celak. Tapi celak ni celak itsmit. Kalau yang ajar celak tu Fat and Lovely apa celak apa? Fat and Lovely pula apa? Celak yang biasa kan ajar selalu pakai. Ke ajar ni memang orang tawaduk, celak pun tak kenal, kincu tak kenal. Tak. Kan aku syarah bab celak orang kata celak orang perempuan ni kan. Maknanya celak yang tu itu adalah celak yang kata ulama untuk bercantik-cantik. Dibenarkan. Tapi yang nak dikatakan betul ubat adalah itsmit. Okey, carilah. Celak Mekah betul. Kalau orang dulu-dulu. Kalau dulu-dulu kan bagi celak tu kan. Kan dengan batang yang besi tu, itu itsmit. Jadi kalau ajar nak pergi Mekah, carilah sunah-sunah punya barang. Tak payahlah nak cari sejadah, ada ni sejadah apa? Hari ni sejadah apa? Sejadah solat, apa benda sejadah yang diikut kita baca ke benda berjadah semua tu. Kalau anaknya dia tolol kata. Dia akannya, "Oh, sejadah boleh bercakap." Nanti dia macam biol kata. Apa salahnya maknya yang ngajar anak dia tu? Allah punya pemalas anak-anak macam cucuk. Okey baik. Ya. Celak yang kata yang untuk baca tadi itu khas untuk perempuan atau lelaki perempuan sama tak ada masalah. Tak ada masalah. Yang mana yang biasa selain pada waktu malam itu pakai kata ulama dia takkan jadi syifa. Dia takkan jadi ubat. Yang jadi ubat hanya pada waktu malam. Pakai bila je, bukan dah tidur, faham? Ataupun jangan cakap, bang, nanti saya dah tidur pakaikan celak. Itu baik-baik minta doa mati cepat je lah, senang. Pakai celak pun pemalas juga. Dah lah celak tu untuk diri dia, faham? Okey? Jadi maknanya itu adalah bila-bila masa, itu adalah untuk cantik. Tapi untuk mendapatkan sunnah, itu atau berubat hanya pada waktu malam. Boleh? Ya. Untuk orang gabun boleh, untuk orang yang memang dikatakan untuk meluaskan pandangannya, maknanya memberikan manfaat kepada matanya, tak ada masalah. Dan melebatkan bulu tu bukan semua tau, bukan kening habis melebat. Dia akan mencantikkan kepada ni apa nama dia? Bulu mata tu. Yang bawah ke atas ke terpulang. Tapi pakai celak kan ajar tahu kan pakai celaknya kat mana? Pakai celak masing-masing, faham? Tak payah nak ajar pakai celak, lepas tu selfie. Betul ke tak betul celakku? Tak payah. Okey, faham. Ya, Kak. Ustaz, kalau lelaki pakai dia tak ada masuk dalam konsep menyerupai wanita. Tak. Sebab Rasulullah SAW pakai. Melainkan kalau mata dia tu mata yang memang mata diubah jadi mata perempuan. Dan maknanya dia akan cari macam mana kan perempuan sini dia ada apa? Shadow lah jedah semua tu kan. Dia pakai celak kemudian dijadikan itu maksudnya menyerupai kepada mata perempuan, itu adalah diharamkan. Tapi kalau sekadar celak tak ada masalah. Okey. Dan mata perempuan dengan mata lelaki ni berbeza. Kalau lelaki pakai celak dia akan nampak memang matanya lelaki. Kalau perempuan pakai celak dia akan nampak memang itu mata perempuan. Dua-dua pakai purdah contohnya. Tengok tu. Tu mata lelaki ke mata perempuan, dia akan dapat tahu. Okey. Try kat rumah lah, tapi jangan try mata orang lain, mata keluarga sudah. Mata ahli keluarga tu sudah. Contoh Ashraf kan dah nampak. Mata lelaki confirm. Ada boleh faham. Baik, bab yang ke-8. Babu ma jaa fi libas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bab yang menceritakan tentang pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi ilaihim qalu an ummi Salamah qalat kana ahabba thiyabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-qamis. Daripada Sayyidatina Ummu Salamah radhiyallahu anha berkata, pakaian yang paling digemari oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah bukan gamis. Gamis ni kira macam orang Arab Ami, iaitu Arab Pasar. Gamis, dia qamis sepatutnya, tapi orang Arab biasa sebut gamis. Dan kita pun kenal juga dengan gamis. Faham? Jadi maknanya gamis itu kemeja. Kemeja itu tak tepat. Sebab Nabi SAW tidak pernah memakai selain jubah, melainkan beberapa tempat perkara saja. Jadi Nabi SAW suka pakai qamis. Ni yang saya pakai ni, yang saya pakai dengan abang kita pakai. Abang siapa nama tadi bang? Afiq. Yang pakai ni, ini qamis bukan jubah. Ada. Yang contoh, ini ni Ajah pakai qamis, abang lagi jubah. Tu komis. Tengoklah baju masing-masing. Aku pula nak kena tengok baju korang. Tu komis. Yang kita pakai ni gamis. Gamis ni maknanya pakaian yang nipis yang ada di dalam. Maknanya ni gamis. Inilah pakaiannya. Tapi Nabi SAW biasa akan pakai dengan jubah tu di luar. Maknanya yang luar disebut dengan jubah. Okay, jubah. Oleh sebab Melayu payah nak ba tu dengan sabdu. Jubah. Susah, jubah senang. Kan dia tak ada sabdu, buang. Jadi nak kata aku pula Arab dah. Jubah tu adalah pakaian luar yang terbelah sampai ke bawah. Gitu. Maknanya abaya. Papaya. Abaya. Okey. Okey. Jadi maknanya komis. Jadi Nabi SAW dia suka pakai komis. Aja kalau pergi tengok contoh, nanti kalau dekat Google, Aja ada Google? Ada. Okey, maknanya Aja adalah ahli tawaduk. Baik. Baik, kalau Aja pergi ke Google, Aja tulis komis ataupun tulis pakaian Arab, pakaian biladi orang Mesir contohnya, ataupun pakaian negara Mesir yang bukan rasmi, pakaian Arab Mesir. Nanti dia akan ada satu jubah putih. Kita punya bahasa lah, saya guna bahasa kita. Jubah putih tu dekat dalam. Kemudian dia akan pakai jubah ni kat luar satu lagi. Maksudnya dia akan lapis. Jadi yang qamis tu di dalam. Nabi SAW dia suka pakai jubah yang nipis, yang jadi pakaian dalaman pada waktu tersebut. Okey. Baik. Kalau gitu, adakah kita termasuk kepada qamis juga? Contoh orang pakai baju Melayu, tu qamis ke tak? Ya, tu termasuk juga. Baik, dekat bawah tu apa? Itu dia namanya kan izal. Izal tu maknanya bahagian di bawah. Yang pakai kain plekat, yang pakai seluar, itu izal. Itu nanti izal pula ada termasuk kepada isbal atau perbahasan yang lain. Baik. Jadi Nabi SAW suka pakai komis. Maknanya apa? Kain cotton. Komis ni apa? Kain cotton. Yang ada sebagian kata mengatakan kain tu keras, ada sebagian kata kain tu dalam keadaan lembut. Nak tunjukkan apa? Nabi suka pakai pakaian yang biasa-biasa saja. Dia tak menjolok mata, mencerahkan mata orang untuk tengok kita punya baju, tak perlu. Jangan pakai pakaian baju tu macam batak sangat. Saya pergi ke Yaman, daurah 14 hari, 2 minggu. Saya duduk situ, saya bawa baju-baju saya punya jubah, mata saya dia suka pakai baju yang biru terang-terang sikit. Kemudian adalah baju-baju yang nampak macam menjolok mata pada pandangan mereka. Jadi sahabat saya, Fadhil Ustaz Salim Yusof kata dia tak boleh babe, dia kata dekat Yaman ni kena jaga kepada pakaian sebab takut kena ain orang. Jadi ain ulama pada waktu tersebut. Jadi kebiasaan pakai apa? Baju coklat, kelabu, hitam, putih. Itu adalah pakaian yang biasa. Jadi makna kata, kalau contoh kita tu pakai baju oren, pakai baju kuning, waktu tu ada hijau, fluorescent, kemudian pakai baju yang memang pelangi, yang tu memang batak sungguh tu. Dekat bahu warna purple, ni warna hijau, warna kuning, dah jadi macam flamingo, rainbow. Flamingo tu binatang tu kan? Okey, salah. Burung tu. Tak, baik. Itu maknanya apa? Itu adalah pakaian Nabi SAW. Baik. Wa bi ilain qala an ummi Salamah radhiyallahu anha qalat kana ahabba thiyabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-qamis. Sama juga, iaitu yang Nabi suka adalah qamis. Baik, kita sangka baik kepada penerjemah kemeja itu maknanya bahagian di atas. Yang saya sebutkan tadi, atas, komis, bawah itu adalah izal. Itu adalah perbahatan ulama itu. Baik. Tapi mengikut kepada guru kami, antaranya adalah Fadhil Ustaz Nazrul, antaranya Fadhilatul Habib Ali, antaranya Ustaz Muhadir, antaranya Fadhilatul Syekh Yusri, antaranya Fadhilatul Usamah, Syekh Usamah radhiyallahu anhu majma'in. Semua mereka mengatakan bahawa yang pastinya perkataan komis itu adalah pakaian jubah. Okay? Dan Nabi SAW tidak pernah pakai seluar. Orang yang pertama yang memakai seluar adalah Sayyidina Ibrahim AS. Dan Nabi SAW semua memakai kepada kain ataupun kepada jubah. Baik. Wabihi lain qalu an Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat kana ahabbat thiyabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yalbasuhu al-qamis. Sama juga, yaitu pakaian yang paling Nabi sayang ataupun Nabi suka. Wabihi lain qalu an Ummi Salamah wa hakadha rawa ghairu wahidin an Abi Tumailah mithla riwayatin Ziyad bin Ayyub wa Abu Tumailah yazidu fi hadzal hadits an ummihi wa huwa ashah. Nah, ini hadisnya nak katanya tentang perawi-perawi itulah penambahan daripada hadis tadi, penambahan kepada hadis yang daripada Buraidah itu, daripada ibunya itu Sayyidatina Ummi Salamah. Baik. Kemudian wabi ilaihim qala an Asma binti Yazid qalat radhiyallahu anha qalat kana kum qamisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa rusghi. Daripada Sayyidatina Asma binti Yazid radhiyallahu anha berkata, lengan baju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencapai kepada pergelangan tangan. Maksudnya Nabi SAW akan pakai mesti sampai kepada pergelangan. Maksudnya sampai jubahnya di sini. Maksudnya sampai kepada pergelangan tangan Nabi SAW. Dalam riwayat yang lain, Nabi pernah pakai di pertengahan. Maksudnya bukan pertengahan sini, pertengahan sini. Maksudnya Nabi macam tu. Nah, Nabi pakai macam ni. Faham? Okey. Tada, dah jadi situ. Faham. Nah, kita jadi Nabi pakai bila waktu Nabi SAW bermusafir, Nabi akan di sini. Tapi kalau Nabi bermastautin dalam satu riwayat, Nabi akan pakainya lebih. Maknanya apa? Kalau musafir kan susah. Musafir kan nak banyak bergerak. Jadi Nabi akan pakai pakaian yang memudahkan perjalanan Nabi SAW. Okey, dan katanya apa? Nabi SAW maknanya mencapai ke pergelangan tangan, dan jubah Nabi SAW ataupun qamis Nabi SAW dia tak besar. Maknanya dalam keadaan sekadar yang macam biasa ini. Dan Nabi bukan pakai apa ni nama dia? Kaf. Bukan pakaian itu. Nabi dia terbuka begini. Okey, maknanya itu pakaian qamisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kemudian wa bi ilaihim qalu an Muawiyah bin Qurrah an abihi radhiyallahu anhu qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi rahtin min Muzainah linubayi'ah wa inna qamisahu la mutlaqun aw qala rizq aw qala zirrun qamisihi mutlaqun qala fa adkhaltu yadi fi jaybi qamisihi famasastul khatam. Daripada Sayyiduna Muawiyah bin Qurrah daripada ayahnya berkata radhiyallahu anhu, aku datang menghadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama sekumpulan, iaitu disebutkan dengan sekumpulan itu adalah fi rahtin. Okey, fi rahtin. Rahtin itu kumpulan. Okey, perkumpulan daripada Muzainah. Perkumpulan itu berapa ramai? Dalam ini dah ada terjemahan. Iaitu kumpulan antara 3 hingga 10 orang. Tapi yang paling tepat adalah 10 orang. Baik, untuk berbai'ah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu baju qamisnya terbuka atau perawi ragu, beliau berkata kancing baju qamisnya terbuka. Maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam memang buka qamis. Maknanya Nabi tak memakai pakaian sebab di dalam rumah. Dalam pandangan lain mengatakan Nabi pakai tapi butangnya terbuka. Maksud terbuka tu maksudnya di atasnya terbuka butang qamisnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, maka dikatakan itu disebutkanlah perawi ragu sama ada qamisnya terbuka ataupun kancing qamisnya terbuka. Maka bapa Muawiyah berkata, aku masukkan tanganku melalui kola baju qamis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu menyentuh khatam tanda kenabian. Maknanya waktu itu dia nampak Nabi terbuka jubah qamisnya, dan kemudian waktu itu diberikan izinlah setelah izin. Maka Nabi kata pegang khatam aku ni. Maka dia pun masukkan tangannya dan memegang kepada khatamnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Maka daripada hadis ini, siapa nama sahabat ini? Sayyidina Muawiyah ini dikatakan apa? Setelah mana aku mendapati bahawa Nabi SAW dilihat sebagai orang yang buka kepada butang bajunya, dan dikata apa, sepanjang itulah umur hidup aku takkan pakai jubah atau qamis melainkan dengan akan dibuka butang bajunya. Subhanallah, ini ittiba'un Nabi SAW yang luar biasa. Bayangkan Nabi ada suruh untuk buka baju, buka butangnya? Tak. Tapi oleh sebab dia nampak waktu itu Nabi buka butang bajunya, kata dia bermula hari itu aku tidak lagi pakai baju melainkan dengan dibuka butangnya. Kerana apa? Nak ikut sunnah ataupun perbuatan daripada pakaiannya Nabi SAW. Ini jah luar biasa jah sahabat. Hatta itu pun diikut. Hatta itu pun dia ikut. Kalau kita gini berkira-kira nak ikut Rasulullah, na'udzubillah. Bukan kita lah, saya lah ajar baik semua wali-wali Allah. Baik. Wa bi ilahil qal. Sikit lagi. An Anas bin Malik anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja wa huwa yattaki'u ala Usama bin Zaid alaihi thawbun qitriyun qad tawashshaha bihi wa salla bihim wa qala Abdul Humaid qala Muhammadul Fadl sa'alani Yahya ibn Ma'in an hadha al hadith awwala ma jalasa ilayya fa qultu haddathana Hammad bin Salamah fa qala law kana min kitabik fa qumtu la ukhrija kitabi fa qabada ala thawbi thumma qala amnihi alayya fa inni akhafu an la alqaka qala fa amlaytuhu alayhi thumma akhrajtu kitabi fa qara'tu alayhi. Ini bawah hadis tu cerita tentang bagaimana mereka mengajar untuk mendapatkan sanad rawi hadis. Yang itu kita takkan ceritalah, soalnya ceritanya panjang tentang bagaimana amalan ulama menjadi imla. Imla ni menulis, bagaimana mereka menulis dan mereka membuktikan kalau mereka ni ada hafal hadis ke tak hafal hadis dengan bacaan dan juga ada penulisan. Maka para ulama kata pembacaan dan penulisan itu lebih utama daripada pembacaan, kerana pembacaan kadang tersalah, nak tengok kepada penulisan. Itu adalah tentang tata cara di dalam pengambilan hadis. Itu kita tak sentuh secara detail. Itu secara umum saja. Baik. Maka telah berkata Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an, baginda Nabi SAW keluar dari rumahnya untuk solat dengan berpaut kepada Sayyidina Usama bin Zaid. Ini cerita hadis ni tentang saat Rasulullah wafat. Saat Rasulullah sedang sakit hampir wafat. Baginda sallallahu alaihi wasallam memakai pakaian qitri. Memakai pakaian qitri, iaitu sejenis pakaian yang diperbuat daripada cotton. Aku nak baca katun. Cotton. Okey. Bahasa Melayunya katun ke? Oh, kain kapas. Kain cotton tu kain kapas. Ini kain apa? Ni kain apa? Mestilah tak tahu kan, sebab saya punya baju. Kan? Okey. Yang kasar dan kainnya berasal dari Bahrain, daripada Qatar. Itu qitri, iaitu apa? Kain cotton tu lah. Ya subhanallah. Cotton kapas. Okey. Jadi nak katanya itu yang dipegang oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pakaiannya. Kata sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa engkau pakai pakaian begini?" Iaitu pakaiannya apa? Pakaian yang keras. Kainnya keras sedikit daripada biasa. Qitri itu. Jadi katanya apa? Waktu itu dikata oleh Rasulullah SAW, kerana aku adalah hamba, maka aku akan memakai pakaian sebagaimana pakaiannya hamba. Ini tawaduknya Rasulullah SAW. Ini Masya Allah, kita kalau dah ada kaya dah, kita dah kaya je. Ini contoh-contoh. Dah kaya, nak pergi ke bazar karat tu, tak nak pakai baju. Tak nak pakai baju apa yang dibeli kat bazar karat tu. Dia nak mesti beli yang memang 500 ke atas. Sebab dia kata, saya kalau pakai baju yang dekat Maiden ni gatal lah baju saya. Badan saya ni gatal lah. Murah sangat. Cadah dia. Dah ada kawan saya, dia bukan dah biasa lah, tapi dia selalu beli barang-barang yang brand ni. Ada sekali dapatlah hadiah. Kemudian dia pakai, kata dia, kenapa aku gatal pakai baju ni? Dia nampak macam gurau tau. Tapi rasa macam nak lempang je muka dia. Dia punya confident level tinggi tu, tak boleh pakai baju murah tu. Dia punya muka confident tu. Rasa gatal lah, aku punya gatal tak? Pakai bawa kereta pun gatal, kata dia. Sebab seat kereta murah. Itu memang cik gaduh tu. Dia nak katanya, Rasulullah SAW pakai pakaian hamba. Jadi nak katanya apa? Itu sifat tawaduknya Rasulullah SAW. Baik. Maka dikatakan apa? Kemudian baginda SAW pakaian al-qitri yang diselempangkan di atas bahu baginda sallallahu alaihi wasallam. Baik, maka Nabi pakai macam mana? Nabi pakai ridak gini. Okey. Thawbun qitri ni Nabi SAW waktu itu Nabi bangun pegang kepada Sayyidina Usama bin Zaid ni, maknanya dengan begini dah. Sayyidina Usama bin Zaid hulurkan tangan, kemudian dipegangkan tangannya begini. Maknanya dia terus pegang kepada ni untuk naikkan ke atas. Masih Ustaz tak? Masih. Dia hulurkan tangan kanannya. Okey, tangan kanannya hulur. Nabi nak bangun ni, Nabi pegang di sini. Dan ditahan oleh Sayyidina Usama, dia naik ke atas. Maksudnya, dia baru ampuh kepada Nabi SAW. Dan kata ulama, sunnah berjalan tangan dengan lelaki begini. Maknanya kalau nak jalan tangan, pimpin tangan begini. Bukan macam Bangladesh lalu tepi terkelak tu, faham? Okay tu. Ada jalan ceningan, dekat ceningan kan? Oh, rasa macam nak pakai baseball tu balik tu. Apa kau ingat sweet sangat ke gitu? Tak. Ada itu maknanya. Asyhadu alla ilaha illallah wa rasulullah, itu saudara kita tu Tapi orang tak belah lah tengok-tengok macam tu. Tapi katanya berjalan untuk sunnahnya begitu. Kalau orang Arab biasanya untuk adat dia akan jalan sini. Dia akan masukkan tangan dia gitulah. Dia akan jalan dia gitu. Saya pernah jalan dengan guru kami Al-Barham Syarudul Salim. Kalau pimpin tangan dengan dia, nanti dia akan minta dia pegang tangan kanan tongkat, dia buta, nanti dia akan pegang, dia akan keluar, buatkan tangan dia gini. Otomatik waktu itu kita boleh masukkan. Maknanya dia meminta untuk kita berjalan berpimpin tangannya cara begitu. Okey, tapi perempuan ala kulli hal semua boleh. Nak begini boleh, nak gini boleh, nak macam-macam lah perempuan yang cara jalan pimpin tangan tu, maka itu perkara diharuskan. Maknanya dibenarkan dalam syarak. Baik. Dan Nabi sebut apa? Qad tawashsha bi. Nabi pakai ridak tadi tu dengan keadaan dia begini. Okay, Nabi buat gini, dia buat seperti mana dalam ihram. Sebagaimana ihram, Nabi buat gini dan kemudian Nabi letak di bawah dan kemudian Nabi tarik lidah Nabi di sini. Ini pakaian. Maknanya Nabi SAW memakai pakaian kitri tadi yang diselempangkan. Nabi pakai tadi pakaian lidah, pakaian lidah tadi dan diselempangkan di atas bawah baginda. Jadi Nabi pakai dengan keadaan sakit pada waktu tersebut. Nabi pakai begini dan kemudian diletakkan di bawah ketiak kanan dia dan kemudian ditarikkan ke atas. Jadi kalau aja nak tengok orang-orang Yaman, kebiasaan kalau dalam satu majlis dia akan pakai macam ini. Nah, ini adalah pakaian sunnah Nabi SAW. Yang aja jangan buat. Ini doang ni. Nah, tapi kalau aja nak buat boleh dibenarkan dengan syarat iaitu dengan ittiba'un Nabi SAW. Bukan menyerupai kepada seseorang atau seumpamanya, melainkan ittiba'un Nabi SAW. Jadi pakaiannya begini. Bila aja nak buat, contoh aja nak ngaji Quran, ada ridak ataupun ada aja punya apa kain-kain apa namanya? Selendang tu. Shawl, okay, right, shawl. You all have? Akan ada kan semua kan? Shawl tu, dibuat gitu. Maknanya dengan pakaian sedemikian. Mudah-mudahan ittiba'un Nabi SAW. Baik, okay. Nah, itu adalah pakaian yang dipakai oleh Rasulullah SAW. Baik, kemudian terus. Oh, banyak lagi ni. Banyak pula. 12.30 lah. Hamba ni. Bila nak berubah, kita ambil dua hadis sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi la yuqalu an Sa'id bin Iyas al-Jurairi an Abi Nadrah an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza istajadda tauban sammahu bismihi imamatan aw qamisan aw ridaan thumma yaqulu Allahumma lakal hamdu kama kasawtani as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu wa a'udzu bika min syarrihi wa syarri ma suni'a lahu. Ini doanya Nabi SAW ketika mana kalau mendapatkan pakaian atau memakai kepada pakaian, nah itu doanya Rasulullah SAW. Dan Nabi, hadis ini nak bagi tahu apa? Nabi panggil pakaian tu dengan nama pakaian. Contoh Nabi kata, boleh tak ambilkan kopiah saya, boleh tak ambil serban saya, boleh tak ambil jubah tu. Contoh kalau kita ada jubah yang lelaki, contoh ada nama jenama kan, Haramain ke Dafah ke apa semua, boleh tak ambil yang Dafah tu, dia akan panggil namanya. Jangan panggil, contoh, kopi ambil binatang tu, apa benda nama tu, contoh. Tak, dia ambil, contohlah cawan tu, yang kopi ambil cawan tu, benda binatang, cawan tu nama tu, tak, panggil dengan namanya. Bayangkan Nabi dengan pakaian pun berakhlak, takkan Nabi tak berakhlak dengan umatnya Nabi SAW. Dan kalaulah Nabi dah berakhlak dengan makhluk yang nama pakaian, takkan kita tak nak berakhlak dengan Rasulullah SAW. Jadi mulai yang ini panggil dengan nama. Boleh tak ambilkan cawan tu? Boleh tak ambil mangkuk tu? Boleh tak jangan jadi mangkuk? Contoh gitu, baik faham? Hadis yang 62. Wa bi ilaihi qan, itu hadis yang sama. Maknanya nahwahu, iaitu sama dengan maknanya itu apa maknanya lebih kurang sama tapi hadisnya berbeza. Wa bi ilaihi qala an Abi Qatadah an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana ahabbat thiyab ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yalbasuhu hibarah. Al-hibarah ni apa? Jenis pakaian yang berjalur. Dia ada kesan warna merah jalurnya itu, yang diperbuat daripada kain cotton, iaitu Nabi SAW memang suka kain cotton. Ini juga panjang, tak kita ambil yang itu sahaja. Okey. Wa bi ilain qala an Auni bin Abi Juhaifah an abihi qala ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa alaihi hullatun hamra Ka'anni anzuru ilayya bariqin saqaihi qala Sufyan uraha ibarah. Daripada Sayyidina Abi Aun Abi Ibnu Abi Juhaifa radhiyallahu anhu daripada ayahnya berkata radhiyallahu anhuma, aku melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai pakaian berwarna merah. Aku seolah-olah tu salah tu, bukan salah, tak tepat. Sesungguhnya. Okey, bukan seolah-olah, sesungguhnya melihat kilauan di kedua-dua betisnya. Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri berkata, aku kira ia adalah hibarah. Baik, hadisnya ringkas. Hadis ringkas. Saya ringkaskan. Pertama cerita tentang isbal. Nak menunjukkan apa? Nabi SAW kalau pakai jubah ataupun qamis, Nabi akan pakai di pertengahan betis. Maka dalam pemakaian sunnah untuk lelaki pakai mesti pertengahan betis. Mesti. Sunnah. Sunnah. Ha. Habis tu kalau diletakkan dengan di bawah tentang apa buku lali. Para sengam buku lali itu harus. Bawah buku lali hukumnya makruh dan bahkan ada riwayat mengatakan berdosa sekiranya ilahnya apa, iaitu datang pakainya itu adalah dengan pakaian untuk mendalamkan dalam dirinya untuk bangga, riak atau seumpamanya, maka baru datang yang haram. Jadi perbahasannya kita sambung nanti lepas zuhur tentang isbal dan seumpamanya. Tetapi untuk secara umumnya yang perempuan jangan gedi-gedi pakai jubah atas betis pertengahan. Dia pakai jubah tiba-tiba lepas zuhur semua potong jubah sama betis, tapi stoking pakai sama ke lutut. Kan dia macam Batak gitu kan, dia macam jadi mengong gitu tau. Dia jangan faham zahir hadis tu untuk perempuan bersama. Nah, Ashraf tak pakai jubah. Apa Afiq, Arik, siapa? Syafiq, Afiq, siapa nama kau ni? Tak apalah, tak apalah. Sini. Jubahnya mesti kepada paras pertengahan betis. Foto Arik. Okey. Nah ni, paras betis ni sini. Okey, maknanya dia tak sampai ke atas tu. Oh, gini nanya, dia sampai kepada sini. Okey, maknanya pertengahan betis, bukan pangkal betis atau atas betis. Okey, sengaja. Betisnya ada? Ada. Tapi hilang pula betul. Baik. Okey, jadi baik. Itu untuk lelaki. Jadi sunnahnya pertengahan betis. Bukan sampai aja tengok yang kalau contoh lelaki-lelaki yang kalau tengok itu nanti cerita pula. Nanti kita sambung ada satu cerita tentang Abdullah bin Sabah dan juga ada satu orang lagi, iaitu ialah golongan-golongan yang zaman sekarang ini. Jadi nak katanya untuk perempuan sunnahnya adalah lebih dengan satu jengkal. Jubah ataupun pakaian aja sunnahnya satu jengkal. Lebih buku lali pun tak apa. Jadi perempuan jangan nak sibuk-sibuk isbal tu juga. Astagfirullahalazim. Angkat sikit jubahnya. Labuh sangat tu. Tak, Sayyidatina Hajar jubah lebihnya satu hasta. Itu sunnah Sayyidatina Hajar. Jadi terpulang beraja asalkan tak tersangkut pintu. Tapi janganlah pergi pasong kau gedik-gedik pakai sunnah Sayyidatina Hajar. Faham? Yang orang semua memang mengangkat-angkat mak saya kalau biasa mengangkat dia mak. Warat sikit. Oh, astagfirullah. Ada. Dia angkat sebab pergi pasar. Tak payahlah kita pun nak tukang tolong kemas bersihkan air di pasar. Tak, dah satu hasta kau letak. Ni kenapa ni? Sunnah Sayyidatina Hajar. Kau ingat lepas tu orang nak ambil kau seorang kereta. Busuk tau tak? Jadi berpadalah. Tak? Jadi janganlah nak tiba-tiba tengok orang pergi main bola, contohlah ajar di stadium, pakai yang satu hasta tu. Memang tersangkut kerusi semua tu dah. Tak? Jadi pakai tu kena logik lah. Dekat mana nak pakai ni? Dekat mungkin tempat masjid atau dalam perkahwinan. Tapi asal jangan sampai tak nampak kain ujung tu tau tak? Kan biasa orang yang kahwin tu kan dah tak nampak siapa yang bawa tu. Punya panjang tu. Yang tu baik kau telungkupkan semua orang yang kat dewan tu. Jadi maknanya berpada-pada. Okey, jadi itu pemakaian perempuan. Jadi pemakaian perempuannya dengan lebih kepada satu jengkal itu sunnah. Dan sunnah Sayyidatina Hajar adalah satu hasta. Okey, ya. Tapi masa zaman sekolah ustazah cakap kalau berlirik tu haram. Bacakan hadis ni pada ustazah aku. Iya. Dah. Perempuan dia terkecuali daripada perkara tersebut. Sama juga cincin. Yang haram yang tengah ni perempuan haram ke tak? Oh, yang haram tu yang melirik tu lelaki. Lelaki. Yang perempuan tak boleh. Sunnahnya memang begitu. Memang kena melabuhkan kepada pakaian. Mungkin haram tu haram pada peraturan sekolah. Dah. Haram, kita sangka baiklah haramnya peraturan sekolah tak boleh. Okey, baik. Faham. Samalah juga kain aja banyak tak waktu tu sekolah. Masuk sekolah kain kita banyak kan. Kenapa kena pakai baju biru tu juga? Tak boleh ke pakai warna lain. Saya nak pakai warna pink, terpulang. Tapi haram buat buat itu sebab apa aturan. Okey. Ah ya. Dari buku lali. Ah daripada buku lali. Okey. Baik, lagi? Lain? InsyaAllah kita jumpa selepas zuhur. Sebab saya tengok muka Ajah pun rasa macam ada nak azan awal ni. Sebab tengok macam sungguh-sungguh nak azan ni. Jadi insyaAllah kita jumpa selepas dalam waktu zuhur. Zuhur dalam pukul 2, tapi sebelum pukul 2 lah, 1.45 insyaAllah kita mulakan. 1.45 sekarang ni pukul 12 lebih dah zuhur. 1.45 lah insyaAllah. Okay, 1.45 ni siapa nak bergerak balik ke terpulang lah. Jangan nak tanya saya boleh ke tak saya balik, tak payah. Terpulang masing-masing. Yang penting 1.45 atau 1.50 kita akan sambung balik kelas kita di sini insyaAllah. Wallahu a'lam bissawab. Kita tangguhkan pada pertemuan selepas daripada zuhur insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.